Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm very happy today to receive a total of 154 our new students who just enrolled last week. I think together with me, we have AM 110, a total of 112 students, AM 120, a total of 29 students, AM 226, 2 students, and AM 228, 11 students. And I welcome everyone to the Faculty of Administrative Science and Policy Studies for Edu 5.0 for intake March 2023 to August 2023. All right, today I'm going to give you some background of the faculty. So as a Dean of the Faculty, I'm really happy to see all of you here with us in this Edu 5.0 briefing. And I'm here to give you a very short briefing about the faculties. As a new student of the faculty, I'm sure you need to know a bit about the faculty's background. Let me start with the first background of the faculty. And when we look at this UITM, University Technology Mara, I think this year, 2023, the strategic direction of the faculty is known as Globally Marketable 2023. And if we look at, there are 6 strategic trusts for 2023, which one I would like to focus on that deal with the student is to turn globally marketable student. That is the trust number 1. It's very important that all students in the faculties knows that the turning globally marketable students highlights on the importance of bringing the students up to a level of a global stage. And I hope with this 2023 is the year of globalization or internalizations, which will bring the whole of faculty member, including our students, to achieve the targets of turning our students into a globally marketable students. On top of that, I think we'll see the rest, number 2, number 3, number 4, 5, and 6. These are all of the strategic trusts for 2023, which now University Technology Mara is embarking on this strategy. So I would like to invite everyone here, the new students of Fsppp, right, to be engaged in whatever program that we have this year, especially on international program that would demand the students to be part of the program. Let me move on to the next slide. So, what I want to highlight in this presentation is some background of Faculty of Administrative Science and Policy Studies. All right. I think we'll start with this history of Faculty of Administrative Science and Policy Studies, or in BM or Bahasa Melayu, Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. If we look at the historical background of the faculty, is not a new faculty. We started back then in 1965 when the School of Administrations and Law was set up. And then we offered the first flagship program known as Diploma in Public Administration and Local Government, or now known as in Malay, Diploma Pentadbiran Awam. And then we expanded the faculties, right, into offering more programs. In 1993, we offered Bachelor of Corporate Administration, right, to train company secretaries and administrators. And then in 2002, we offered the Bachelor of Administrative Science honors in 2002. And then next, in 2004, I think the faculty has split from Faculty of Law, and now with the name of Faculty of Administrative Science and Policy Studies. In 2014, we offered Diploma in Corporate Administration that is offered in AITM Seremban here
And last edition of the new program, in 2018, we offered Bachelor of Environmental Administration Honors, also in Subang. And when we look at the visions of FSPPP and as well as mission of SPPP, both, I think, have been aligned with the visions of University Technology Marang. In particular, we look at the vision of SPPP is to establish UiTM as a premier university of outstanding scholarships and academic excellence capable of providing leaderships to Bumiputras, dynamic involvement in all professional field of world-class standard in order to produce globally competitive graduates of sound ethical standing. On the other hand, the missions of FSPPP is to enhance the knowledge and expertise of Bumiputras in all fields of study through professional programs, research work, and community service based on moral values and professional ethics. And I would like to introduce the team of the top management and faculty, including myself as the Dean of the Faculties of Aptitude Science and Policy Studies, and my name is Associate Professor Dr. Nur Hafizah Haji Mahari. And we have Deputy Dean of Academic Affairs, Dr. Zarina Muhammad Zain. We have Deputy Dean of Student Affairs, Dr. Mazlan Chetsuk. And also we have Deputy Dean of Research, Ken Industries and Alumni. There is Dr. Radwan Yusof. And again, for the new students, I'm very happy to show you the faculty's qualities objective. If we look at here, we have 8 faculty quality objectives, which I think all of you or the students must know, especially if we look at objective number 3. If we look at now, what I want you to share with all of you students, that all of us, or all of you, must be committed, in achieving this objective. That obviously number 3, which to ensure the increased percentage of GOT by 2025 as follow. And that pertaining to our 90% of full-time diploma and degree students, right, must graduate, on time. GOT stands for graduate on time. So since you just enroll and register as students in part 1, that means make sure you progress and make sure you will complete your studies within the duration of studies. Right? If that is 6 semesters, in 6 semesters, you have to graduate. So this is our target, to ensure that all our diplomas and degree programs must graduate on time, right? That means the target for KPI for that is 90%. So the new students, so you set your mind that your journey will end, in your semester 6 or part 6 as you finish your studies. So hopefully do not extend your studies more than 6 semesters. Okay, and then we also have another objective quality that relates to our students' performance or academic performance. That is to have percentage of graduates with CGPA 3.5 and above. And for this target or KPI, so for diploma and bachelor students, we target 25% of the total our diploma and bachelor degrees. You should graduate with CGPA more than 3.5 and above. So this is the KPI set by the faculties to our students to perform as what mentioned here, stated here, not only GOT, but as well graduate with CGPA 3.5. So that will be the measures of our academic KPI, right, which we cascade to our students. So I think that's basically I want to highlight how important is the KPI, and for you as a students, right, to work very hard, right, with the faculty members, with the support of your lecturers and the teaching and learning here, inshallah, I think all of you will GOT, right, and as well as will score, I hope not only 25%, maybe more than 25% of the
diploma and degree students to graduate with GPA with 3.5 and above. I'm sure you can do it, right? Okay, I think this is some basic background of our staff member, especially our academic staff. So we look at here, basically our staff, academic staff, the lecturers, senior lecturers, our professors and associate professors, as well PhD holder. I think most of our resources, more than 60% of our staff or academic staff hold PhD. So I think we have a lot of expert in the faculties, right? Which I think most of them are senior lecturers, right? And that will help you, assist you throughout your journey here. So I'm sure take this opportunity to learn from our expert who are very committed, in delivering the subject matter to you. All right. So we have that around 3 professors, uh, 7 associate professors, and senior lecturers that consists of 79% in this faculty, right? In fact, as I told you, PhD holders here, we have like more than 50% our academic staff in the faculties hold their PhD. And we are supported by a very committed administrative staff that consists of 17 of them, right? So this will be some background of our human resource in the faculties, all right? So we have here academic program. I know as new students, you can go to our website, fsppp.uitm.edu.my. So you will see what are the programs offered in the faculties. So we have 11 programs in totals. There is 10 academic program and 1 professional program, from ranging from diploma right up until PhD, right? So I know some of you now enroll in diploma in public administration, AM 110. Some of you now here registered in diploma in corporate admin 120. And then for bachelor degree, we have 3 bachelor degrees. And all of you are here, right? Whether you are doing bachelor of corporate administration, AM 225, environmental administration, AM 226, or bachelor of admin science, AM 228, and on top of that, we have also postgraduate studies. So we have master's and professional program. So this master's program, we have around 1, 2, 3, 4, 5 here. These are offered in our another campus in postgraduate campus in Shah Alam. So we have Master of Corporate Administration, Master International Relations and Diplomacy. We have Executive Masters of Empty Science, Master of Empty Science and Empty Science by Research, and as well we have professional program, the Institute of Chartered Secretaries and Administrators, AM 550. So these professional programs, I think that is offered mainly for those who have done a Bachelor of Corporate Administration or even a Bachelor of Computer Science, AM 228 or 225. If you are interested, you can proceed your professional program in Institute of Chartered Secretaries for AM 550. Right. So, and last, we have 1 PhD by research, the Doctors of Philosophy and Computer Science, which by research, that is for high level of PhD studies. So this will be a list of our academic program offered in the faculty. Okay, next, just to show you, all right, what you will do as a new student, what would be I studying in this faculty? Of course, we have about 5 here, core studies, area of studies or disciplines that offered in this faculty. So we have the main one, or the one of the flagship program. We have a core study in public administration, right? And those who are doing Bachelor of Admin Science, AM 228, and Diploma in Public Administration, AM 110. So these are the niche area that you would study on, right? So you can see here, you will learn public administration, you will learn for those who do environmental administration, you will study environmental administration, public personnel administration, public financial administration, local government administration, and some of the specialty of the program. Also, I'm sure you will learn, some of the knowledge that will be equipped with skill to manage all level of government, right? Whether local level, states or federal level. So this is something which
those who are embarking on diploma in public administrations or AM 110 and AM 228, you will be specializing on the study of public administration. As well as we introduced to you in a part of your program in public administrations diploma as well bachelor of admin science, you will also be learning subject in policy studies. Right, so there are papers that you're going to learn on policy studies embedded in your curriculum, and then you will be learning on policy analysis, introduction to public policies, and you will deal with a lot of issues of social policies, women policies, children. There are a lot of policies because this faculty also specializing on policy studies. So this is something which related to you when you do your public administration and policy. And then another area which is on political science, I'm sure part of your Bachelor of Admin Science and Diploma in Public Administration, some of the basic introduction to political science will also be uh, introduced to you. Okay, so you will learn some niche area like politics and government, Malaysian politics, governance, democratic process, and so on and so forth. Some basic, I think, knowledge of that also will be embedded in your curriculum, right? For those who are doing corporate administration, and of course, AM225, you will be learning or specializing in area of corporate administration that deal with corporate administration, corporate governance, risk management, corporate ethics and compliance, corporate finance, and so on, so on. And of course, part of this is a very important basic or fundamental of corporate administrations, which you will be focusing on, all right? And of course, that will, I think, impart you the knowledge of role and responsibility of a corporate secretary. Right, corporate secretary is not, I think, is one of the core niche area offered in this faculty, which emphasize on the practical and procedural aspect of corporate governance and administrations of a company. So, of course, at the end of the day, you will be equipped with the knowledge and skill to perform the role of corporate secretary, including advising the board of directors on compliance with the law and regulations. So this is very interesting, a very niche a program that we have in UITM as well as in Malaysia, because for public universities, I think we are pioneer in offering, I think, the studies of corporate administration. So for M225, right, 225, so I hope there'll be more of you would, I think, enjoy your learning as well as you can also aim to do your professional, as I told you just now, professional program, ICSA, Institute of Chartered Secretaries and Administrators. Okay, this is one of the professional program, which I think open up for, especially for corporate administration students. So these are your feeder for your professional program. So I wish you all the best. I hope some of you might enroll into our professional program after you're done with your Bachelor in Corporate Administration in M225. Okay, and last also we have niche area of international relation and diplomacy. And this one, of course, at the degree level, for those who are doing AM228 or Bachelor in Admin Science, Administrative Science, you will learn other subjects, not only political science, not only politics, as well as you will learn some paper on international relations. So this is another area which we have the expert in these faculties that will highlight on the studies of diplomacy, international relation, international political economy, conflict management and negotiation, international organization, and so on and so forth here. But I think to be more specializing on this area, then you have to finish or complete your degree, and you might want to further your masters in international relation and diplomacy, for your PG level. So I would say not many people, expert that we have in this area, right? We have about 5 to 6 lecturers who actually have
expert in areas of international relations diplomacy. But I would say, I mean, these are the main, I would say, another area that for those who are really from degree level, you want to pursue your master level, this is another option for you to look for. Right now, you are doing just embark on undergraduate level, but for your postgraduate level, this is another option that you can specialize on, yeah, after you completed your undergraduate or your degree study. Okay, these are the core area of studies in this faculty. All right, next, just to share with you some of the MOA or Memorandum of Understanding and Memorandums of Agreement that the faculty have with our international partners, universities. So we have a few here, right? In fact, this year we're going to sign and renew more MOU with our international partners. So we have from many regions in the world. So we have from Japan, JICE, we have from Indonesia, University of Erlangga, we have from University of Negeri Yogyakarta, right? In Jawa Tengah, right? This is Erlangga is in Jawa Timur, and then we have Universitas Subang, right? I think Jawa Tengah, if I'm not mistaken. And we just signed one with Canadian Institute of Technology, CIT, Albania, in Eastern Europe. And then we have also, we're going to sign one, right, this month with NIDA, right, National Institute of Development Administration in Thailand. Also, we have with International Universities of Sarajevo, right, in Eastern Europe, in Bosnia. And then we also have with Islamic Universitas Islam Malang. We're going to sign next month in April, right? And then in Jawa Timur. And last, we have just signed this last year with OP Jindal Global University in India. So these are the range of universities partners that we have. And what the good things about this, and of course, we will expose our students exposure with activities, joint activities with this partner. So I hope when there is invitation as a new students, just know that we need to send people for student exchange, mobility outside, inbound, outbound, okay, going out to these partners universities in our joint program. I hope all of you will look for the opportunities and would join, volunteer to join this program, right? So look forward for this year. We're going to have a lot of international activities be carried out, which we want to invite our students to be actively involved. I think it's good for you. It's good for you to be exposed to our um, many series of webinar, guest speakers, as well as inbound mobility program, going outside the country, going to the universities for our student exchange program and so on. All right, I think I look for you to engage in this, and I'll always communicate this to our I think deputy deans of academic international, right? Whenever there's opportunities, right, we will send out the promotion to you, and I hope you all will take up because we are going to be a global marketable 2023 that we want to at least to have marketable students, so where you as a students must be participative, right, and active in this whenever there's an opportunity. So I hope you'll grab this, and seek, I think, advice from our cost head of program. If you need any help, I think you can contact them, all right, so that we will assist you and feed you with the informations needed for you to join any of this program. Okay. Okay. Next, I just want to share you what is the academic PI or KPI, Key Performance Index, academic achievement for the previous diploma program. So as a new student, I hope you got this in mind that I shared to you the policy just now, the slide on the policy objective to GOT, graduate on time, and to at least score CGPA more than 3.5 and above. So as a new student, I would like to inspire you, right, to motivate you to be focus on your studies, that you have aims to be or to achieve the highest outstanding achievement
in your academic performance. And of course, we have a good lecturers around you. We have a support systems around you. Anything, all right, that obstacle that you might face, we have a lot of social services like support, association, and so on and so forth. And lecturers, I think all of you will be appointed academic advisors or penasihat academic. So these are the support system that helps you, to overcome any issues or any problem or challenge that you might face throughout your study journey. So don't be afraid. That's part of life. Is something that we want, doesn't come easy, where you need to challenge yourself. And of course, the faculties here try to accommodate and to help every one of you here. That no, not everything is smooth sailing, right? When you study, there are ups and downs, there are challenge. Any kind of challenge, you don't worry, come forward, right? You come forward, talk to your penasihat academic, talk to your course coordinator, the head or KPP, Ketua Pusat Pengajian, and share that problem. And insyaAllah, it will bring up to our management level. Then we will try to assist you in many ways. So do not keep the problems, alone, because we know that, as part of human being, you know, um, we are here to help you, not only faculties, but UITM, with the support service that we have, hopefully it helps to ease whatever challenge that the students might encounter throughout their journey of study. So to share you that the KPI, as I told you, as how important is GOT, how important is to score 3.5 and above. And again, for those who join from diploma, I know you're fresh, start with part one, all of you, right? Diploma and degree, you start with part one. So have that in your mind, the KPI that you will make sure, because at the end of the day, you will pass. Yeah, I'll pray for you. You will pass in all the subject that you will take this semester or coming semester until the end, because we have also KPI that because some subject that might be hard for someone, that might be tough for someone. So we know that we have kegagalan khusus that more than 25% for AM 2021-10. We don't have last year. That's good. So we can see July and February, right? But some paper like for AM 120, we have statistic 104, right? And then we will see this is one in a blue moons, depends on the cohort. So you don't have to worry. Some people say it's a killer subject or still a killer course. You don't be afraid of that. Whatever you heard as a student, you must work very hard, isn't it? To help you, to learn as much as you can. Ask questions from the lecturers who are teaching you if you don't know anything. I think this is part of discipline that we have since we're school, isn't it? So we have that, make sure that as a KPI measurement for our faculty, we make sure that even some courses do not exceed 25% failure. And then CGPA melebihi, those who graduate 3.5 and above, at least you need to have more than 5%, So we can see all these stars that mean we achieve the target. You see for diploma here, AM21, we have 30 out of 82 scored 3.5 and above. That means possible, AM110. Also, AM120, I mean, almost half, 50% scored more than 3.5 and above. So as a new student, you can see this data. That means you also can be part, increase the statistic for your program here. Okay, gagal, less than 3%. You see not many. You can see only 2 who fail here, right, for AM1110. As compared to AM120, you have only 2 out of 230. So very minimal. Don't worry. You will not be failed. There's many reasons why people fail. Not because they don't perform. Sometimes a lot of challenge outside. A lot of challenge facing the students. So I hope, as I told you just now, get support, get help whenever you have problems. Okay, so talk to us. So we have this Anugerah Dekan more than 10%. Of course, for 120, you 30% score. A lot, isn't it? So compared to 77 out of 230, that means 33% of 120.
Anugerah Naik Chancellor, that means every semester you scored 3 point, you got Dean list. So every semester you got Dean list for 6 semesters, for instance, for 5 semesters. Then you can see there are about 6 for AM 120, 6 out of 82. All right, for last July, as compared to AM 120, you have 5 out of 32, so around 15%. That's a good record. So I would look at your batch now, your cohort as a new student, you might contribute to add the numbers of, for Anugerah Dekan or Anugerah Naik Chancellor. So you start with part one. Yeah? As a new student, part one, you got the Dean list throughout until the end. You will achieve that Anugerah Naik Chancellor. Okay? So I know all of you can do it, right? So just when I share this, you got the mind that all of you have this academic KPI cascaded to you as a student. Okay, I challenge all of you to perform the best you can. Not only good for yourself, but also it's contribute to our FSPPP statistics, the data, as well as UITM as a whole. Okay, and GOT, as I told you, our score objective, KPIs should be more than 90%. So as I told you, for DPA, no problem. You have 97.5%. Only two, there must be other factors. He might not be graduate on time, but majority 97% graduate. So this new batch also, I will set this your GOT. So set in your mind. Now I'm part one. In part five, I will graduate. Do not extend. Inshallah. Doa. Yeah? As well as the rest, I think you can see even for AM 120, Diploma Corporate Administration, your GOT is 96.7%, which is very high. Only one who did not graduate. Maybe other problem. It could be personal problem. And then the rest, majority graduate on time. Right? And then tamat with the three point and above. Then of course you did. I think that's why all the stars here show. The DPA did it. DCA also did it. Right? So that means you can have 89% for diploma pentadbiran awam and 93.75% diploma pentadbiran corporate. So well done, your previous cohort, your senior. All right. So for this, for bachelor program, also you can see all of our program have a lot of stars, at least more than 5 stars. So we achieved 7 stars, 5 stars. So you don't have to worry, guys. When I share this to you, that means you also can do it, and you will contribute to this additional to the statistics here. So you can see tiada gagal more than 25%, unless for this batch for accounting. I'm sure, yeah, there's only one. Yeah, that means not a very major, very minor. And then we have those who graduate with 3.5 and above. You can see 34% for BCA, AM225. Okay, and then we have 15%, that means 11 out of 71 for Bachelor of Environmental Administration. And then for 228, we have 32.4%, that means 70 out of 209. You have, this batch had scored more than 3.5 CGPA. That means that is considered their Dean list. So they did it. It's possible, everyone. So who actually fail less than more than 10%. So we have only 7 out of 514, very minimal at 1.36 compared to this is for July, February. Also about the range, you can see 3.1 for 226, 7 out of 221, and then 226. Well done. Last February, 0 failure. And then very minimal, right? 0.26 to 6 for M228 as compared 0.35. So average is around that. So it's hard to fail, I would say. Yeah? You'd have to worry. And then Anugerah Dekan as well, you can see 31% for AM225, 12% for 226, and 22.75% for 228, right? Anugerah Naik Chancellor, you see this, right? I think 10 out of 100 to 6 to 9% for 225, 1.5% for 226, and 1.73 for 228. So I think
that's it. I think I'll share how they graduate on time or not. Yes, every possible, right? All the star here show we achieve the target. So that is for degree program, right? Just for you to see that all the KPI, academic KPI for bachelor degree program, we also attain at least more than 6 stars for each of the 7 KPI, right? 7 here, most of we achieve 6 and above. All right. So for student affair, so I know all of you, right? We are very active faculty, new students. We are not very, you know, the active student, not active, slow. No, I think when it comes to program, students program, we are among, I would say, active in Seremban, as compared to, because we constitute around 3,000 students in campus Seremban. Okay, so we are very active, involved in all activities, whether that deal with student development, kerohanian, academic programs, community works. I think we do have here. I think you can see how the forums, ASEAN Forum, ASEAN International Youth Symposium, climate change crisis, SDG talk for BEBA AM226, or any programs. Okay, so motivation program and all that. And I think I am very I would say um, uh, thankful lah, because all the student association, we have 10 of association in these faculties, go by program, and make sure all of you diploma pentadbiran awam AM228 AM2110, you also have DPAC. Okay, know your program association, because I think very important, not only you are here to develop your academic, your knowledge, in the area of your studies, but to build your confidence, your social skill, your leadership skill, your teamwork skill, which how are you going to attain that? Not only through classes, but as well outside class, right? In this program, I hope most of you will develop a lot of, I think, social skills that you need to have as a student. So, as you know, university is a place where you not only develop your knowledge, but build up your interpersonal skill, social skill, leadership skill, which you can be attained by actively involved in all the programs. I think organized for you, all right, in all of webinar series, online or physical or carnival. We're going to have a carnival this year. So I'm sure your lecturers are looking for volunteers to engage in community works, all right, and so on and so forth. All right. So hope the new students of ours take up these opportunities, learning opportunities for you to be active students of FSPPP. So we have this I would say we have this tradition where our students normally will lead MPP, Majlis Perwakilan Pelajar, not only in Seremban campus, but as well in all our branch campuses. And these are the students, because we know we are students of public administrations, corporate administration, and of course, uh, most of you will become leader one day, isn't it? So take this opportunity to be actively involved. And I think you can see association that are 2 years now. We have 10 here. Association represent all your programs. Yeah, Beckers for bachelor for corporate and for administrative science. All right, and then we have DCATS, diploma in corporate administration. We have CAS. This is for AM225, corporate administration. So student society, and then we have new in addition VES, voting education society, BEVA for AM226, bachelor of administrative environmental administration, and so on and so forth here. PERSIS is for postgraduate association of the faculty. So please, you are officially a member of this association, and as a member, right, do your part. You can be the exco, you can be the exco team and the leaders of this one day. All right, for those who are really interested, and you can, I think, bring this association higher level and lead this association by engaging, having a lot of activities for the students. All right, and these are among HEP program where I think this part of the faculties under
HEP, Hak Ehwal Pelajar, right? A lot of program, not only not that not so much on academic, because we tackle that academic program is tackled by the course coordinators and the whole program and the whole faculties. But when it comes to HEP program, again, as I told you, build up this. I think your skill, right, through this program, so that not only you are ready, with the knowledge, but equip you with the knowledge before you finish your studies, right, with the skills that are very important. When you joined your work life, your working life later on, you will be surprised that this program that you equip with this program through these activities and HEP program that we offered to you, that's got to do with a lot of carnival, with your career talk, alumni who help you to share their knowledge and expertise and how to present yourself. So there are a lot of bicara. I think we have program like bicara bersama KSU, right? Taklimat Pendidikan, we have a lot there. So this is the additional for you, right? So don't be, I would say, very negative. And sometimes when we give the program, if for you to learn and expose, not to say that, boring, boring. At the end of the day, what have you learned if you do not attend this, isn't it? I think this is something that as a student you have to take out this and look this as opportunity for you to learn. So be active learner, and inshallah this will benefit you, at the end of your program lah, by the end of the day, right? So inshallah, I think all the association, uh, I think all the advisors will bring in a good program for you, and as a member you should, I think, communicate what you want. Sometimes if you do not engage with the top exco of association, they don't know what you want. So that's why through joining association, you can let them know what you want, and then they will conduct whatever program that really useful for the students. I hope you'll be more active or proactive in terms of that. So I think other than that, I'm sure there's some of our students who have done a good achievement, right? Just to share, and there will be more people like you, that you as a new student will replace them, because some students there's their cohort, their batch, they have done well, and we need to have more like this in the future. So the new students will learn from this. So we have people who have attended internationals, who perform very well at international level. So we have who attended Harvard College Conference last year, or Akila. I think we have those students on their efforts join Youth International Model United Nations in Bali last year, and then students like Nazrin Arman, and I think he applied and he got to participate in International Summer School in University of Cincinnati, USA, and so on and so forth here. Okay, so we can see there, guys. Sometimes universities give you the opportunities and you apply and you got, and some by your own initiative. So I would encourage you to look for opportunities out there. And sometimes some of the students like Farah Akilani, right? She herself who apply and she got the place. So that means that a lot of opportunities for you in front of you. So look for these opportunities. And I hope, I think this exposure, especially international exposure, helps you, make you somebody at the end of the day. Because when we look at that, you will look at your CV later on. Not only you did well, CGPA, Dean List, or Anugerah Net Chancellor, additional with your international experience that you have, then people will look up on you, because this is additional that you have than the rest. So as I told you, marketable, right? Global marketable students. So we expect, I'll really push my students, right? The faculty, students to go forward, to go international, FSP, go international, because there you can learn more, and get your exposures that helps you to do better. All right, I think that's all. Just to share you the support service that we have here. If you have any problem, we have tabung kebajikan, we have tabung kecemasan, we have scheme
for OKU, okay, kemudahan college, pengurangan bayar yuran, okay, if you need help, come forward, bantuan sedekah yang kurang mampu, zakat, kita ada zakat, kita ada bantuan yang bertaraf kurang upaya dan kemudahan sokongan pelajar. So whatever it is, we have not only that, another one, counselling is not here. Counselling is very important, everyone, because it's part of life. Okay, when you learn something, you are in university, you got stressed out, you got burnout, you don't know how to cope with the new environment, especially after the MCO. You don't know how to make friends, you feel lonely, and this is part of the counseling. We have counselor in campus, okay, I think it's in our websites. So if we have any problem, meet up with them. I think you should know someone that can help you to assist you how to manage yourself. On top of that, of course, you have your family members. Get your families to know what your progress here, talk to them, call them up. I think this is why how we need a very good support service around us. Not only university provide you, the lecturers, your family, your parents, your good friends around you. Of course, these are very important people that will assist you and support you throughout your journey. So come forward and talk to us, all right? And I think we will bring forward to help you if we can, because there is a tabung there. There's a fund for you. So come forward, yeah. All right. And then I think for research and innovation, and of course, what not so much on this, but what I want you to highlight is more on program like ICANN here, industry, community, and alumni. And of course, we will have a lot of project got to do with community, and we will call in our alumni. Okay, and then we also have MassMed here. We have OSBC. I think what we call that near the faculty, near our faculty, near the office. We have our business center. We open up for students to train them entrepreneurial skills. So they sell foods. Okay, those who would like to join, right? You can contact the faculty, right? And then you can also do business, and then we will encourage you, to learn how to manage a small business, selling foods. That's part of our MassMed program in the faculty lah. Okay, so I think that's basically okay. We also have a good MOU with industry, which I think very important, because when we link up with industry, it helps you. It helps you to get your a good connection with industry for your employment in the future, for the student employment in the future. So we engage this Afin Islamic Secretarial Service, Paris Shah and Partner, and so on and so forth here. Persatuan Mitra Syarikat. So these are some of the effort made by the faculty's members, right? As part of the MOU signing MOA, just to provide training to you, to provide link and network, and helps for internship, sometime placement, as well as job opportunities. All right, for our graduate. I think last, what I want to highlight is on IDAT as a student of UITM, is part of our strategic trust in UITM. What are the values, norms that we flourish in UITM? And of course, if the word from the word ESI, nilai-nilai utama, E stand for excellent, S synergy and integrity. So nilai, what are the nilai yang kita pupuk dalam budaya universiti, budaya perdana universiti, is kecemerlangan. Pertamanya, kecemerlangan. Okay. Mengamalkan piawai kualiti dalam berkaitan dengan keupayaan, kebolehan dan potensi yang diiktiraf dan diwujud dan dihormati. So, not only the academic staff, right? All staff as well as the students, we should incorporate this kecemerlangan or excellence in our working or work life or in our life. So also involve integrity. So we know integrity is very important norms and value, and how we need to menghayati nilai-nilai murni melalui kesedaran, pematuhan, tingkah laku dan secara berterusan untuk mencapai etika profesionalisme yang tinggi.
This is a very important nilai, okay, integrity. So we know how it part of warga ataupun budaya UiTM, dan sinergi, how we can come up with the kebersamaan, how we synergize. I think together with the students, I think you are not working alone. We need to synergize with the warga faculty and from the top management as well, from the lecturers and pentadbiran, everyone. We need to synergize, all right, in whatever we do, so that we can have impactful, okay, impactful result out of this synergy. And the nilai-nilai as a student, I want to highlight you. Number one, ilmu. You are here to learn, acquire pengetahuan tentang kebenaran, ilmu in politics, in corporate administration, environmental administration, whatever, you are here to learn. So of course, at the end of the day, from not having zero ilmu, at the end of your study, you have 100% ilmu. Okay, because you are here to study, untuk menimba ilmu. Okay, you are here to menimba ilmu, bukan nak main-main. Okay, tu nekat kena ada. Discipline, of course, if you want to get CGPA 3.5 and above, self-discipline is number one. Okay, laksana tugasan, do your well, perform well in your exam, right? Have a good, I would say, association, be active, I think everything needs, time management. When you talk about discipline, is everything. To be successful, you have to have high self-discipline. Amanah, everyone has amanah. As a student, you are here, amanah given to you by your parents. Parents want you to study, now you are here. Amanah on you untuk melaksanakan tanggungjawab belajar secara jujur. Okay? Bukan menipu, bukan copy assignment, bukan meniru masa exam. Kepercayaan yang diberi untuk you mendapat satu ijazah at the end of your study. Itu amanah diberikan oleh your parents, as well as amanah yang diberikan kepada negara. Because kita berada di public university, universiti awam yang telah memberi kita peluang, okay, untuk belajar. Kerana kita ni disubsidize oleh kerajaan, dan amanah tu diberi turunkan kerana mereka percaya anda layak untuk meneruskan pengajian di universiti, dan seharusnya amanah itu perlu dipegang sehingga habis tertunainya tanggungjawab anda sebagai pelajar di akhir. Dan rajin, of course, you nak CGPA, nak graduate on time, CGPA 3.5 ke atas, ANC, Dean list setiap semester. InsyaAllah boleh buat. Kena rajin. Bukan di sini, tidak study nombor 10, bukan study number 1. As a full-time student, I would say your study is your number 1. Kerja is not number 1. Kerja part-time ke boleh buat, it's not number 1. Because you are here as a full-time student. Sepenuh masa. Jadi, of course, nak mencapai sesuatu, tekun, teliti dalam melaksanakan tugas. Because you want to get A+. Contohnya, of course, kerajinan diperlukan. Fokus diperlukan. InsyaAllah, you will get whatever your target. Okay, and tanggungjawab. Seperti saya cakap tadi lah. Tanggungjawab, accountability atas setiap tindakan. Kita ada peraturan di universiti, peraturan pelajar, peraturan universiti, peraturan akademik, semua ada peraturan tata tertib dan sebagainya. Ada yang menjadi tanggungjawab. Jangan kata tidak tahu, ini saya tak tahu peraturan. Jadi sebagai pelajar universiti, alert, Google, baca. Kita ada peraturan-peraturan di mana anda telah aku janji, maka di situ dipertanggungjawabkan untuk kita melaksanakan tugas tersebut mengikut peraturan dengan rasa accountability dan tanggungjawab yang tinggi sebagai pelajar. Jadi itu saja. Saya rasa IDAT, jangan kita tak dengar IDAT dari mana di UiTM. Inilah nilai-nilai individu yang perlu ada, bukan hanya kepada pelajar tapi kepada warga UiTM keseluruhannya lah, daripada atas hingga ke bawah. Jadi kita lihat ini nilai-nilai yang kita perlu kita terapkan. Dari saya juga, bahawa kita mempunyai tanggungjawab dan bagaimana kita nak
menjalankan ataupun menanggung tanggungjawab ini dengan rahsia-rahsia ataupun nilai-nilai yang telah dinyatakan di sinilah, ya, secara rajin, disiplin dan bertanggungjawab. Jadi saya rasa itu sahaja, dan last saya tinggalkan, I leave you this contact, which I think you know, we have our corporates, unit corporate FSPPP. When we have, in English, kita ada faculty of, name is called as Faculty of Administrative Science and Policy Studies. In Bahasa Melayu, Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. You can contact us at this number. So, ada nombor sini, right? General numbers, as well our website, UiTM website. Selalu tengok, kadang-kadang ada news, got news, later update, you can Google. I know you are more into other things than website, but I think when it comes to some official informations about any organization, you have to look at this official website for UiTM. And then for faculty, we have HSTTPS, FSPP, UiTM. This is very important because a lot of sometimes brochures about the program, who is who's the head of programs, who are the top management. Don't be ignorant. You can go to our FSPP website official. And then we have Facebook. Please join our Facebook as a new student. All right, FSPP UiTM and UiTM Rasmi. We also have on Twitters, right? So this is some about program. You can scan code. We also have our Twitters and IG of FSPP official. You just key in FSPPP official for IG and Twitters. You can get the latest updates, what's going on around the faculties. At least you're in the know what is going on. So I think I leave you with our program. You can scan code, and I think almost at 30 minutes. I wish you all the best. Our new students for AM 120, 110, 226, 228, right? For 154 new students. Wish you all the best. I hope you have a smooth sailing journey throughout your studies. And with that, anything you can come back to the faculties, right? I think get to know who's the person involved or officers in charge helping you through any problem. Please contact us, and until then, I see you around, right? And salam Ramadan, inshallah. We have another few weeks or less than 2 weeks, about 10 days around that for Ramadan. Then I think that's from me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang saya ucapkan kepada semua pelajar-pelajar semester yang baru untuk program AM 110, AM 120, AM 225, AM 226 dan juga AM 228 ke Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi UiTM Seremban 3. So kita teruskan minggu Edu 5.0 dengan taklimat bahagian hal ehwal akademik. Saya, Dr. Zarina binti Muhammad Zin, adalah Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademik dan Antarabangsa Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi. Okay, so sedikit pengenalan berkaitan dengan bahagian hal ehwal akademik untuk kita di kampus Seremban 3. Fakulti di sini merupakan fakulti yang di bawah kampus Cawangan. Bermaksud di sini kita ada rektor, iaitu rektor bagi UiTM Cawangan Negeri 9 yang ada 3 kampus di bawahnya, iaitu UiTM Kampus Kuala Pilah, Kampus Seremban dan juga Kampus Rembau. Dan fakulti uniknya adalah kita mempunyai autonomi atau pengurusan eksekutif sendiri di kampus Seremban, yang mana dekan adalah ketua PTG fakulti di Seremban dan dibantu oleh Timbalan Dekan Hal Ehwal Akademik yang menguruskan segala urusan berkaitan dengan hal ehwal akademik. Okay. Ini adalah pengurusan utama bahagian hal ehwal akademik.
Dekan iaitu Profesor Madya Dr. Nur Hafizah Muhammad Haris, saya selaku Timbalan Dekan, dan saya juga dibantu oleh 5 orang Ketua Pusat Pengajian dan juga Koordinator Program iaitu Dr. Asmida Lokman yang merupakan Ketua Pusat Pengajian bagi program EM110 Diploma Pentadbiran Awal, Puan Sunita Ustadi, Koordinator Program bagi Diploma Pentadbiran Korporat EM120, Encik Muhammad Faiz Ismail, Ketua Pusat Pengajian Program Sarjana Muda Pentadbiran Korporat EM225, Datin Dr. Nur Syamaliangah, Koordinator Program Sarjana Muda Pentadbiran Alam Sekitar EM226, dan Dr. Muhammad Fajil Abdul Batau yang merupakan Ketua Pusat Pengajian bagi Program Sarjana Muda Sains Pentadbiran EM228. So saya rasa kesemua ketua pusat pengajian dan koordinator program telah pun memberikan taklimat kepada para pelajar berkaitan dengan segala operasi hal ehwal akademik di peringkat program masing-masing. So ini adalah orang-orangnya yang anda semua perlu untuk berjumpa sekiranya mempunyai sebarang kesulitan berkaitan dengan aktiviti hal ehwal akademik. Okay. Apakah tanggungjawab sebagai seorang mahasiswa UiTM? Saya rasa semua ini telah pun dikongsikan oleh koordinator program Ketua Pusat Pengajian semasa taklimat. So, sebagai seorang mahasiswa UiTM, perkara utama yang perlu untuk anda sentiasa alert adalah berkaitan dengan daftar kursus, bayar yuran, okay? Kerana inilah yang menentukan sama ada anda masih lagi berstatus sebagai pelajar aktif ataupun tidak. Daftar kursus dan pembayaran yuran adalah satu perkara yang perlu untuk dipastikan di setiap pelajar kerana sekiranya mereka gagal mendaftarkan kursus atau gagal untuk membayar yuran mengikut tempoh yang telah ditetapkan oleh bahagian hal ehwal akademik, anda akan digugur taraf sebagai seorang mahasiswa ataupun sebagai seorang pelajar. Okay. Jadi dia akan memberi implikasi lah sekiranya anda gugur taraf. Anda tidak boleh untuk menduduki peperiksaan akhir, dan walaupun sekiranya keputusan gugur taraf itu diketahui lewat, keputusan juga tidak akan diumumkan kepada pelajar. Jadi adalah penting untuk seorang pelajar mengekalkan status aktifnya dengan mendaftar kursus dan juga membayar iuran dalam tempoh masa yang ditetapkan. Setelah pelajar mendaftar kursus dan menyelesaikan pembayaran iuran, pelajar perlu hadir ke kuliah ataupun ke kelas-kelas tutorial ataupun ke makmal-makmal ataupun latihan industri. Okay. Di sini telah pun ditetapkan di dalam garis panduan yang mana setiap pelajar perlu mematuhi kehadiran ke kelas dengan memastikan kehadiran mencapai 80%. Okay, sekiranya kurang daripada 80%, pelajar boleh diberi teguran, dan sekiranya masih gagal untuk hadir ke kuliah, pelajar boleh untuk dipanggil temu bual tata tertib. Okay, berkaitan dengan ketidakpatuhan untuk menghadiri kuliah. Okay. Bukan hanya kuliah, bukan hanya tutorial tetapi juga latihan industri. Jadi latihan industri yang ditetapkan kepada pelajar-pelajar sarjana muda, anda juga perlu untuk memastikan anda hadir ke seluruh ataupun sepenuhnya tempoh yang ditetapkan. Bagi program EM225 dan 226, tempoh yang ditetapkan bagi latihan industri adalah selama 8 minggu, dan bagi program EM228 tempoh ditetapkan adalah selama 12 minggu. Jadi anda perlu fulfill the whole weeks of this latihan industry, then you can achieve that 80% of the attendance. Selepas hadir kuliah, hadir segala bentuk kaedah pembelajaran dan pengajaran, anda juga perlu untuk menyimak dan membuat validasi kursus. Mohon rujuk kalender akademik bagi semester Mac Ogos 2023, bilakah tempoh yang perlu untuk anda melakukan pendaftaran kursus, bila pula tempoh yang dibenarkan untuk anda drop ataupun gugurkan kursus atau menambah bilangan pendaftaran kursus, dan bila pula tempoh perlu untuk anda membuat validasi.
Saya ingin mengingatkan kepada para pelajar sekalian, validasi kursus sangat penting. Ini kerana sekiranya anda gagal untuk membuat validasi kursus, ini bermaksud apa sahaja yang anda daftarkan semasa tempoh pendaftaran kursus, itulah akan secara automatik disahkan sebagai kursus yang anda daftar dan kursus yang anda akan duduki pemeriksaannya. Okey, so validasi sangat penting. Saya kongsikan di sini ya, pada semester yang baru ini ada antara pelajar yang gagal ataupun tidak menyempurnakan sepenuhnya proses validasi kursus. Dan apabila disemak, mereka tidak mendaftarkan kursus tertentu dan melalui semakan kursus itu tidak adalah dalam senarai kursus yang telah disahkan. Jadi, sekiranya mereka tidak mendaftarkan kursus itu, okay, mereka perlu untuk mengulanglah kursus tersebut pada semester akan datang. Sedangkan kursus yang sepatutnya mereka daftarkan dan validasikan itu adalah kursus yang tiada mempunyai peperiksaan akhir dan hanya bergrade status lulus gagal. Jadi, dia agak kerugianlah kepada pelajar kerana terpaksa untuk mengulang subjek atau kursus yang tiada peperiksaan akhir yang sudah pastinya memang akan lulus pada semester tersebut, tetapi terpaksa diulang hanya kerana ia tidak ada di dalam senarai daftar kursus yang telah disahkan. Jadi validasi sangat penting ya di sini. Ingat para pelajar sekalian. Sekiranya ada apa-apa masalah yang dihadapi, mohon berjumpa terus dengan Ketua Pusat Pengajian ataupun koordinator ataupun penasihat akademik, untuk sebarang nasihat. Janganlah terus melanggar kepada hierarkinya ataupun kepada turutannya. Kalaupun difficult to get your Ketua Pusat Pengajian ataupun koordinator program atau penasihat akademik, come and see me first. Okay, or maybe the dean, not directly to the VC or the TNC, please. You've been here as a administrative science and policy study student, so you have to know the policy lah. Okay, so please refer to those who have the authority to give advice to you. Okay, and of course the last, you have to make sure that you menyempurnakan semua pelan pengajian seperti yang ditetapkanlah di dalam pelan pengajian. Bagi program diploma, you perlu memenuhi 90 jam kredit untuk you bergraduat, dan bagi program ijazah sarjana muda, you perlu memenuhi 120 jam kredit bagi you bergraduat, dan semua ini dinyatakan di dalam pelan pengajian. Jadi you perlu untuk menyempurnakanlah semua kursus-kursus yang didaftarkan di dalam pelan pengajian. Okay, so seterusnya, para pelajar juga perlu untuk sentiasa aware dengan kalender akademik. Kadang-kadang in the middle ada perubahan berkaitan dengan tarikh, mungkin tarikh validasi, tarikh drop kursus. So please alert dengan kalender akademik. Paling penting, please alert dengan student portal kerana segala maklumat terkini akan dimaklumkan melalui student portal you. So alert with the student portal. So bagaimana untuk untuk you mendapatkan pautan kalender akademik ini? You just go to the website of HCE UiTM, then you go to the calendar academic, dan nanti akan disertakan list of academic calendar, so you choose which one that you have to refer to. So untuk program diploma, sarjana muda dan juga masters and PhD, you adalah di dalam kumpulan B, group B. So you click group B for that particular semester, March August 2023, then you will appear as such the calendar academic. Okay, right.
Dan dalam masa yang sama, mohon kepada semua pelajar untuk mahir juga dan memahami serta hadamlah okey, peraturan-peraturan yang ada di dalam peraturan akademik pindaan 2021 bilangan 1. Ini juga boleh dicapai dan dimuat turun melalui website HEE UiTM. So you boleh pergi ke document academic regulation dan you muat turunlah, downloadlah buku peraturan akademik program diploma dan sarjana muda UiTM pindaan 2021 bilangan 1. Segala maklumat ada di dalam buku peraturan akademik ini. Okay. So, antara perkara yang dijelaskan di dalam buku peraturan akademik adalah berkaitan dengan peraturan yang dikuatkuasakan kepada pelajar. Buku peraturan akademik ini juga menerangkan perkara asas yang perlu dilaksanakan oleh pelajar daripada hari pertama you mendaftar sebagai pelajar sehinggalah kepada graduating day. Okay. Dan di dalamnya juga terkandung perkara-perkara atau maklumat yang berkaitan yang mana pelajar perlu memahami dan mematuhi setiap peraturan yang digariskan. Okay. Tetapi malangnya di sini ada antara pelajar tidak mematuhi dan tidak merujuk sebarang kesulitan ataupun kekangan yang dihadapi kepada buku peraturan akademik. Okay. Contohnya berkaitan dengan pendaftaran kursus. So, maybe you get confused. Perlu daftar berapa kursus? Sekiranya you repeat, apa yang perlu you lakukan? Sekiranya you perlu untuk bergraduat, tetapi you gagal, apa yang boleh diberikan kepada pelajar? Semua tu dinyatakan di dalam buku peraturan akademik. So ini adalah rujukan utama you sebagai pelajar UiTM. Okey, kalau kita sebagai rakyat Malaysia, kita merujuk kepada perlembagaan persekutuan, tetapi you sebagai pelajar UiTM, inilah rujukan utama you, buku peraturan akademik. So, mohon untuk semua pelajar muat turun buku peraturan akademik ini. Okay. Jadi ini adalah kitaran akademik pelajar. Okay, kita mula dengan daftar kursus, kemudian kita bayar yuran, kita attend the lectures, kuliah, buat validasi pendaftaran kursus, you semak status you, adakah you diberikan gugur taraf. Kalau you diberikan status gugur taraf, you kena recall balik what is the issues, maybe you haven't registered yet ataupun you didn't make any payment on your fees yet. So, semak, jumpa dengan KPP atau penasihat akademik untuk mereka bantu you. Dia untuk kena pasti sekiranya you diberikan status gugur taraf. And then you also have to fill up the SUFO, student evaluation. Okay, di sini SUFO penting SUFO sangat penting because no SUFO, no result. Okey, selalunya nanti wakil-wakil dari persatuan akan mengingatkan para pelajar lah untuk mengisi SUFO. Okey, so SUFO sangat penting untuk pelajar menilai dan daripada SUFO jugalah kita akan mendapatkan maklum balas dari segi bukan hanya PDP, pensyarah, bahan pengajian yang digunakan, tetapi dari segi fasiliti yang you guna sepanjang tempoh PNP. So SUFO adalah wajib. Okay. Kemudian you juga perlu untuk rujuk jadual waktu peperiksaan sebelum peperiksaan bermula, cetak slip menduduki peperiksaan dan bila dah tahu tarikh, alert juga dengan keperluan-keperluan ataupun maklumat-maklumat terkini berkaitan dengan peperiksaan akhir. Untuk maklumat semua, peperiksaan akhir bermula pada semester Oktober Mac 2023. Peperiksaan akhir hanya diadakan pada hari Isnin sehingga hari Khamis sahaja dan dia hanya diadakan dalam tempoh 11 hari sahaja. Jadi memang ada antara pelajar yang terkesan dengan keadaan ini, yang mana ada antara pelajar yang terpaksa untuk menduduki peperiksaan akhir back to back 2 ke 3 kod dan juga 2 ke 3 hari. Okey, jadi secara berturutan. Jadi saya ingatkan di sini kepada semua pelajar, anda perlulah untuk sentiasa bersedia
ketika minggu cuti ulang kaji, study smart and study hard supaya you can prepare yourself for examination week tadi. Okay, so bila you dah sit for final exam, then you wait for result to be announced. Then bila you dah maklum keputusan, then sehingga kepada semester yang terakhir, you akan bergraduat. Okay, alright, so ini adalah antara tari penting lah. So tari-tari penting ini you perlu merujuk semula kepada kalender akademik. Okay. Tempoh pendaftaran khusus, validasi khusus, tarikh akhir bayaran yuran pengajian dan juga tarikh pokok taraf. Okay. Semua ini you boleh dapatkan melalui student portal. Okay. Student portal. Jadi you perlu untuk memastikan you dapat enroll lah kepada student portal ini. So daftar dan simpanlah password you. So ini adalah proses untuk pendaftaran khusus. Saya percaya ini juga telah pun diberikan taklimat oleh Ketua Pusat Pengajian sebelum ini. Jadi ini adalah kitarannya. Pastikan you maklum berkaitan dengan kursus-kursus yang perlu you daftar mengikut kepada pelan pengajian tadi. Okay. So ini adalah kaedah lah untuk pendaftaran kursus melalui sistem iStudent UiTM. So juga berkaitan kehadiran ke kuliah seperti yang saya maklumkan sebentar tadi, kehadiran ke kuliah sangat penting dan you perlulah untuk memastikan you hadir melebihi 80%. Okay. So sekiranya tidak hadir ke kuliah melebihi 80% atau sekurang-kurangnya 80%, you boleh untuk dipanggil temu bual tata tertib dan semasa temu bual tersebut para panel boleh untuk memberi keputusan status Z kepada you. Okay, sekiranya you tidak dapat memberikan justifikasi yang valid kepada panel. So sekiranya you diberikan status Z untuk kursus tersebut, so you akan diberikan grade 0.00 juga untuk kod tersebut dan ia akan dikira di dalam perkiraan CGPA dan GPA. So dia akan memberi kesanlah kepada keseluruhan GPA dan CGPA. Okay, so untuk grade ZZ ini ia tidak boleh ditebus tampang. Dia akan kekal di dalam transkrip dan you akan dikenakan denda lah. Denda sebagai bayaran pemprosesan untuk kod yang terlibat dengan ZZ untuk kita kemaskini status ZZ dengan bayaran RM100 bagi satu kod khusus. Okay. So seperti yang saya maklumkan tadi, sekiranya gagal membayar yuran, you gagal mendaftar kursus atau you gagal kedua-duanya sekali, you boleh diberikan status gugur taraf. So gugur taraf ini akan memberi implikasi lah di mana you tidak lagi dianggap sebagai pelajar aktif UiTM dan you boleh untuk sekat untuk meneruskan pengajian di UiTM. Jadi untuk mengelakkan status gugur taraf, you perlulah memastikan you mendaftar kursus-kursus seperti yang dinyatakan dalam pelan pengajian ataupun you membayar yuran dalam tempoh yang ditetapkan dan sekiranya you mempunyai masalah keuangan, you boleh untuk mengisi borang penangguhan pembayaran yuran. Dan selalunya penangguhan ini dibenarkan sehingga kepada minggu terakhir berperiksaan. Jadi you kena pastikanlah you dapatkan sumber untuk you boleh selesaikan yuran pengajian you dalam tempoh yang dibenarkan. Yang penting kalau you ada kekangan keuangan, mohon untuk isi penangguhan pembayaran yuran. So at least sistem akan detect you pernah membuat permohonan penangguhan dan dia tidak akan tukarlah status you kepada gugur taraf tadi. Okay. Selain daripada itu, sebagai seorang pelajar, you juga dibenarkan untuk membuat permohonan cuti khas.
Apa cuti khas? Cuti khas adalah cuti yang dimohon untuk menangguhkan pengajian atas sebab tertentu pada semester berkenaan. Contohnya, you terlibat dengan kemalangan, so you mohon cuti khas, dibenarkan. You ada masalah peribadi, you mohon untuk bercuti khas, dibenarkan. Okey, masalah kesihatan, dibenarkan. Tetapi kita perlu bawa ke mesyuarat jawatankuasa akademik fakulti untuk dipertimbangkan diberi kelulusan. Okey, so permohonan ini boleh dibuat secara online melalui student portal dan bagi pra-diploma ia hanya boleh dimohon sekali sahaja dalam tempoh pengajian. Tapi bagi program diploma dan sarjana muda, ia boleh dibuat sekurang-kurangnya 2 kalilah sepanjang tempoh pengajian. So ini adalah cuti yang dibenarkan. Kita student dibenarkan untuk membuat permohonan cuti khas untuk you menyelesaikanlah apa-apa kekangan-kekangan yang you hadapi. Ia dibenarkan tetapi perlu dibuat permohonan. Bukanlah ia diberi secara automatik. Okay? Selain itu, pelajar juga dibenar untuk membuat penangguhan pengajian. Okay, dia ada 2 kategori di sini iaitu tangguh pengajian dan penangguhan pengajian. Apa bezanya? Okey, tangguh pengajian ataupun TG adalah status semester yang boleh diberi kepada persetujuan universiti atas sebab tertentu dan tempoh tersebut tidak diambil kira sebagai tempoh pengajian. So, pelajar sebelum masa yang belum membayar yuran pengajian, mereka perlu membayar RM55 dan bagi pelajar PLK yang belum membuat pembayaran yuran, mereka perlu membayar RM45 untuk mengekalkan status mereka sebagai pelajar. Okey, so itu adalah TG. Dia tidak diambil kira sebagai tempoh pengajian. Okay. Walau bagaimanapun, bagi penangguhan pengajian PG adalah status bagi satu semester yang diberi atas sebab-sebab selain daripada cuti sakit atau atas permohonan pelajar. Semester yang diluluskan penangguhan pengajian akan diambil kira sebagai tempoh pengajian di universiti dan mereka perlu untuk membayar yuran penuh. So, walau bagaimanapun, sekiranya pelajar diberikan kelulusan PG, pihak universiti boleh untuk memberi atau mengubah status PG kepada TG dengan arahan Naib Chancellor atas sebab tertentu yang dirasakan boleh membahayakan nyawa atau keselamatan diri pelajar sendiri atau warga UiTM. Okay. So, kalau you mohon TG tidak akan diambil kira sebagai tempoh pengajian. Contohnya, you dah mendaftar semester 1. Semester 2 you nak ambil TG. So, diluluskan. So, semester 2 tidak akan dikira sebagai semester 2. Bila you habis tempoh TG, you kembali semula pada semester akan datang, you akan dianggap sebagai semester 2. You akan mulakan semester you sebagai semester 2. Tetapi bagi PG, sekiranya you memohon PG dan diluluskan PG kepada you, so semester 2 you belajar seperti biasa, you mohon PG pada semester yang kedua. Okay, so pada semester kedua ini, dia akan diambil kira sebagai semester. So semester 2 you ni, you akan gone lah sebagai PG. Okay, nanti semester 3 you akan diambil kira sebagai semester 3 tetapi you akan mendaftar kursus-kursus semester 2. So nanti akan ada extension lah di situ. Okay, so itu adalah perbezaan di antara tangguh pengajian dan penangguhan pengajian TG dan PG. Okay. Dan pelajar juga dibenarkan untuk menarik diri atau berhenti dari meneruskan pengajian. Ini boleh dibuat sekiranya anda tidak berminat dengan bidang pengajian atau mungkin anda mendapat penawaran daripada universiti lain atau you mendapat pekerjaan ataupun mungkin sebab-sebab lain yang menyebabkan you perlu untuk menarik diri atau berhenti. Dibenarkan. Tetapi you perlu untuk mengisi borang menarik diri dari UiTM dan you emailkan ke HCA ataupun kepada pegawai lah HCA kampus. Okay. Perkara ini sangat penting kerana saya kongsikan sebelum ini ada antara pelajar mereka merasakan bahawa jika mereka tidak berminat lagi untuk melakukan pengajian, mereka tidak hadir ke kuliah dan yang mana kehadiran akan kurang daripada 80% dan tidak hadir peperiksaan akhir. So secara automatik you akan gagal dan diberhentikan. So ia betul, ia boleh juga menjadi
salah satu antara perkara yang boleh menyebabkan you diberhentikan lah, tetapi ia akan memberi bad reputation kepada you kerana sekiranya you diberhentikan, pada masa akan datang nama you akan disenarai hitamkan lah daripada memohon khusus program ataupun program-program lain di fakulti ini. Sekiranya boleh, gunakanlah proses atau prosedur yang tepat untuk you menarik diri. Selalunya pihak fakulti tiada kekangan untuk memberi kebenaran kepada pelajar menarik diri, dan itu adalah cara yang terbaik. Dan sekiranya you menarik diri mengikut kepada prosedur, mungkin suatu hari nanti bila you dah bersedia, you ingin menyambung semula pengajian, so kita tiada halangan untuk mempertimbangkan permohonan ini. Sebab itulah perlu untuk mengikut kepada prosedur dan proses yang telah ditetapkan. Pelajar juga boleh untuk digantung dari UiTM. Ini termaktub di dalam Akta 174 dan penggantungan ini diambil kira sebagai tempoh pengajian. Antara sebab-sebab yang boleh menyebabkan you digantung tadi adalah disebabkan oleh kesalahan tata tertib lah, yang sama ada ia berbentuk akademik ataupun berbentuk hal ehwal belajar sasiah berdiri. So saya teruskan dengan hal ehwal peperiksaan atau penilaian akhir. Ini adalah antara perkara-perkara yang perlu untuk titik beratkan semasa menghadapi peperiksaan akhir, dan saya rasa perkara ini juga telah dibincangkan atau dikongsikan oleh Ketua Pusat Pengajian dan Koordinator sebelum ini. Jadi saya just recall semula lah perkara yang perlu untuk you ambil maklum sebelum peperiksaan, semasa peperiksaan dan juga selepas peperiksaan. So saya titik beratkan di sini adalah berkaitan dengan selepas peperiksaan, di mana pelajar diberi hak untuk membuat rayuan semak semula keputusan peperiksaan jika you merasakan bahawa keputusan yang diberikan itu tidak memuaskan. Tetapi rayuan semak semula hanya dibenarkan kepada kod-kod yang mempunyai peperiksaan akhir. Kod yang tiada peperiksaan akhir tidak dibenarkan untuk rayuan semak semula. Dan juga bagi pelajar yang diberikan status ataupun keputusannya adalah D2, D3, D4, D5, D6, D7, anda dibenarkan untuk membuat rayuan meneruskan pengajian. Tetapi sekiranya status ataupun keputusan yang appear di slip keputusan peperiksaan tu adalah D1 atau D itu, maka anda tidak layak untuk diberi rayuan meneruskan pengajian. Dan selain daripada itu, pelajar yang bergraduat, contohnya pelajar tahun akhir semester 6 untuk program ijazah sarjana muda dan semester 5 bagi program diploma, sekiranya semua kod yang you ambil tu, kemudian ada 2 kod maksimum 2 kod semester akhir ini you gagal, you dibenarkan untuk menduduki peperiksaan khas bagi membolehkan you untuk bergraduat. Tetapi kod-kod yang dibenarkan adalah kod-kod bagi tahun akhir, iaitu bagi semester 4 dan 5 diploma ataupun semester 5 dan 6 program degree. Kod-kod awal tidak dibenarkan. Dan untuk you layak menduduki peperiksaan khas, you perlu memastikan bahawa markah penilaian berterusan adalah sekurang-kurangnya 50%. Sekiranya markah penilaian berterusan you adalah 50%, 50% penilaian berterusan dan 50% peperiksaan akhir. Jadi untuk melayakkan you menduduki peperiksaan akhir, you perlu mendapat sekurang-kurangnya 25 daripada 50 markah. Baru you layak. Sekiranya you mendapat 24/50,
you masih tidak layak kerana you tidak mencapai 50%. Okay, semua ini dinyatakan di dalam buku peraturan akademik. So you boleh baca buku peraturan akademik. Okay, so ini adalah pelanggaran kaedah tata tertib pelajar bersabit dengan peperiksaan akhir dan penilaian. So pelajar yang didapati bersalah, you akan dikenakan hukuman mengikut keputusan pihak berkuasa lembaga tata tertib. So selalunya pelajar yang disabitkan kesalahan, you akan diberikan grade F, gagal, dan status FD akan diberikan oleh Senat. Status FD ini adalah status gagal dengan tindakan disiplin. So dia akan kekal dan tidak akan ditebus tampal. Okay. So pelajar yang terbukti melakukan plagiarism juga pada projek ilmiah ataupun final report, you juga boleh diberikan status FD oleh Senat. Okay. So ini akan memburukkanlah transkrip you nanti. Okay. So bila majikan semak transkrip, dia tengok, oh untuk kod ni you dapat FD. Ni bermaksud you pernah dikenakan tindakan tata tertib, okay, atas kesalahan disiplin. Okay, so selalunya pelajar bila you dapat keputusan peperiksaan, you akan mendapat status sama ada lulus, tamat ataupun diberhentikan. So lulus tu adalah luluslah, you dibenarkan untuk meneruskan pengajian pada semester berikutnya. Tamat bermaksud you berjaya menamatkan pengajian di UiTM dengan diploma ataupun degree tadi. So dia akan diberikan grade TM. Ataupun you diberhentikan. Diberhentikan maknanya diberhentikan pengajian daripada UiTM. So mungkin you akan diberikan status D1, D2, D3, D4, D5, D6, D7. Yang saya maklumkan tadi, D1, D2 anda tidak layak untuk membuat rayuan. Tetapi bagi D3 hingga D7 anda dibenarkan atau layak untuk memohon rayuan meneruskan pengajian. Okay. Alright, selain daripada itu, bagi peperiksaan akhir, you juga boleh diberikan status XX, YY atau ZZ. XX adalah status yang diberikan sekiranya you tidak hadir peperiksaan akhir dengan kebenaran. Contohnya, you sakit atau berlaku kematian dalam ahli keluarga atau kecemasan dan you memberikan sijil cuti sakit ataupun sijil kematian dalam tempoh 24 jam daripada tarikh peperiksaan kod tersebut, you boleh diberikan status XX. Maknanya you tidak hadir dengan kebenaran. Okey, selain daripada itu you juga boleh diberikan status YY. YY bermaksud you tidak hadir peperiksaan akhir tanpa kebenaran. Okey, so selalunya bila you diberikan status YY, you akan dikenakan bayaran denda lah, denda pemprosesan sebanyak RM100 untuk satu kod. So kalau you rasa you tak sihat, go to the clinic, get an MC, then you submit the MC. You boleh diberikan status XX. Tapi kalau you diberikan status YY, dah lah you tidak hadir tanpa kebenaran. Result you nanti akan diberikan grade F ke E ke, okay, bergantung kepada markah penilaian berterusan. Dia akan dikira dalam you punya GPA dan CGPA dan you kena bayar denda pula. So kalau boleh elakkan YY. Dan juga status ZZ. So status ZZ seperti yang saya maklumkan tadi, sekiranya tidak mematuhi 80% kehadiran, you dipanggil temu bual dan panel memberikan status ZZ. So you boleh untuk diberikan status ZZ. So markah penilaian you tidak akan dinilai lah di situ dan you kena bayar juga bayaran perprosesan RM100. Okay. So ini yang saya maklumkan tadi, pelajar dibenarkan untuk membuat rayuan semak semula bagi kod kursus yang mempunyai peperiksaan akhir sahaja dan ia boleh dibuat dalam tempoh 14 hari dari keputusan peperiksaan akhir dikeluarkan. Dan untuk setiap kod, you dikenakan bayaran RM50 lah untuk bayaran pemprosesan. Dan selalunya keputusan untuk kes rayuan ni adalah kes rayuan semak semula adalah muktamad. So, tiada second RSS lah selepas tu. Okay. Dan sekiranya you diberhentikan tadi, seperti yang saya maklumkan, D1, D2 you tidak layak untuk merayu. D3 sehingga D7 you dibenarkan untuk membuat rayuan meneruskan pengajian, tetapi ia tertakluk kepada keputusan
jawatan kuasa akademik fakulti lah, sekiranya you diberikan diluluskan permohonan rayuan ini, secara automatik you akan diberikan status sepenuh masa lanjutan SMR, bukan lagi sebagai pelajar sepenuh masa S. Okay? Dan yuran pengajian akan menjadi lebih mahal kerana yuran pengajian akan dikenakan berdasarkan kepada jumlah kredit unit yang you daftar berdasarkan kepada kod. Okay, so a little bit expensive lah, you have to pay more if your status will be SMR berbanding status sepenuh masa. Okay. Sekiranya you mendapat keputusan yang baik, iaitu dengan keputusan GPA ataupun PNG 3.5, you akan dianugerahkan anugerah dekan, sijil anugerah dekan. Tetapi you perlu mendaftar sekurang-kurangnya 12 jam kredit. Okey, tidak termasuk kursus yang berbentuk lulus gagal pada satu semester. Sekiranya you hanya mendaftar 3 subjek sahaja dengan jumlah unit kreditnya 9, okey, walaupun you mendapat 3.5 GPA, you tidak layak dianugerahkan anugerah dekan kerana you perlu mendaftar sekurang-kurangnya 12 unit kredit. Okay. Dan sekiranya setiap semester you mendapat anugerah dekan, okay, bila you tamat, you layak untuk menerima anugerah naib chancellor. Okay, so untuk diploma you perlu dapat 5 semester lah anugerah dekan melayakkan you untuk mendapat anugerah naib chancellor. Bagi degree pula, you layak untuk mendapat anugerah naib chancellor sekiranya you dapat anugerah dekan bagi semua 6 semester. Namun ia berkecuali bagi semester latihan industri. Okay, so kalau latihan industri semester 6, so you dapat 5 semester 1 hingga semester 5 tu you dapat anugerah dekan, dah layak dah you untuk dapat anugerah naib chancellor. Okay, so bayangkanlah you ada di sini pada hari convocation dengan parents you berada di seluruh kawasan dewan. Apa yang you rasa? Bangga kan? Gembira kan? Seronok kan? So pastikanlah you mulakan pengajian you sehingga you berjaya menamatkan pengajian you. Ulanglah dengan segulung ijazah ataupun segulung diploma tersebut. Okay. Alright, so sekiranya you ada sebarang pertanyaan berkaitan dengan hal ehwal akademik, dialu-alukan untuk ke pejabat fakulti kita di bangunan Fsppp, di bangunan purple kita tu, kaunter purple kita tu. So boleh datang ke kaunter atau boleh menghubungi di talian ICA 0663420024 atau boleh terus merujuk kepada Cik Umi, penurut pendaftaran akademik kita, ataupun Puan Nurhaiza, pegawai eksekutif, ataupun Puan Maria dan Cik Nur Afiq selaku kerani di bahagian hal ehwal akademik. So waktu operasi kita adalah Isnin hingga Khamis 8 hingga 5 petang, tetapi 1 hingga 2 petang tu waktu rehat. So hopefully tak adalah yang kacau bolak pintu masuk ke kaunter tu, sebab staf admin pun perlukan juga waktu untuk berehat. Dan pada hari Jumaat 8 hingga 5 juga, tetapi bermula jam 12 suku sehingga 2.45 adalah waktu rehat. So janganlah datang ke kaunter ketika itu. Kalau tengok pintu utama tu tutup tu, so tak perlulah buka, intai-intai ke di situ. Alright, so saya rasa dah habislah taklimat saya pada hari ini. Sedikit kata nasihat lah. Kejayaan pada masa lalu tidak menjamin kejayaan pada masa depan. Mungkin you all di sini dengan keputusan SPM straight A, STPM straight A, pra-diploma yang for flat ataupun 3.5 ke atas, ataupun asasi dengan 3.7, 3.8, 3.9 for flat.
tetapi ia tidak menjamin kejayaan you pada masa akan datang. Sebab berada di sini, pelbagai dugaan dan cabaran harus dihadapi. Setiap individu akan menghadapi perbezaan halangannya. Okey, jadi selalunya perkara yang hebat tidak berlaku secara mendadak. Okey, ianya terhasil daripada beberapa tindakan yang kecil. Mungkin kadang-kadang you rasa ia kecil. Keputusan yang you buat ini adalah keputusan yang kecil. Tetapi sebenarnya dia memberikan impak yang besar di kemudian hari. Okey, mungkin you rasa sambung pengajian ini semata-mata hanya untuk memastikan you dapat scroll, puaskan hati, at least you dapat masuk universiti. Tetapi sekiranya you put effort, you bersungguh-sungguh, mungkin apa yang you rasakan kecil ini at the end you dapat impak yang besar. You peroleh pekerjaan dengan mudah. You dapat pekerjaan yang memang you minat. You dapat pekerjaan dengan gaji yang setimpal. Dan pekerjaan itu dapat membantu you dan juga ahli keluarga you untuk menyara kehidupan. Perkara yang hebat itu sebenarnya dia bermula dengan tindakan yang kecil. So, apa yang saya ingin nyatakan di sini, setiap apa yang you lakukan, you jangan ingat perkara itu remeh, jangan ingat perkara itu kecil. You kena pastikan bahawa apa yang you buat dengan bersungguh-sungguh supaya akhirnya you akan mencapai sebuah kejayaan yang besar. So sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada semua yang ada pada hari ini. Sekiranya ada sebarang pertanyaan atau kekusaran, berjumpalah dengan individu-individu yang saya nyatakan tadi. I wish you all the best dan have a good journey as a student here, dan akhirnya you akan berjaya pulang dengan menggenggam segulung ijazah ataupun diploma. Gembirakanlah hati ibu bapa dan sentiasalah ingat dan dapatkan doa daripada mereka. Doa mereka mengiringi kejayaan kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan salam sejahtera semua. Dahulu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan berbanyak terima kasih kepada pihak Rustia minggu Edu 5.0 Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi yang telah pun berikan ruang kepada saya untuk menyampaikan sedikit taklimat berkenaan dengan bahagian hal ehwal pelajar. Okay, jadi pertamanya saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memberikan sedikit outline apakah di antara perkara-perkara yang akan saya sentuh dalam taklimat ini. Okay, pertama ialah alu-aluan, kemudian diikuti dengan pengenalan serta peranan bahagian hal ehwal pelajar di fakulti. Okay, dan tentu sekali ialah tentang aktiviti pelajar. Perkara yang kelima ialah berkenaan dengan disiplin dan juga sasiah rupa diri. Dan yang keenam ialah daripada segi kebajikan pelajar. Ketujuh ialah keselamatan, perancangan strategik fakulti, aktiviti pelajar, pelajar berkualiti di pasaran, harapan dan seterusnya ialah penutup. Jadi pertama-tamanya alhamdulillah marilah kita sama-sama
mengucapkan dan menadah tangan penuh kesyukuran ya kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah dan juga inayahnya juga anda semua telah pun orang kata berjaya ya melanjutkan pelajaran ya ke Universiti Teknologi Mara, suatu institusi yang penuh keramat ini. Okey, jadi saya percaya bahawa anda tentu sekali sepanjang minggu destinasi siswa ya, yang telah pun berlangsung, yang sedang berlangsung sekarang ini, telah pun diberikan pendedahan ya tentang sejarah dan juga kata perkembangan ataupun latar belakang UiTM. Jadi kalau kita lihat dan kita renung kembali, UiTM ini asalnya adalah merupakan kata suatu institusi yang ditubuhkan pada tahun 56 dengan hanya nama Dewan Latihan Reda, okey, dengan tujuan hanyalah pada peringkat awalnya untuk memberikan kemahiran asas ya, simpan kira dan juga perkara-perkara yang very basic ya kepada anak-anak Melayu sehinggalah pada tahun 65 Dewan Latihan Reda ini telah pun kata dinaik taraf sebagai sebuah institusi teknologi Mara ya pada 67 kalau tak silap saya, dan ianya terus memainkan peranan yang sangat signifikan dengan memberikan peluang pendidikan khususnya di peringkat diploma ataupun teknikal kepada ratusan ribu anak-anak Melayu Bumiputera sehinggalah pada tahun 1999 ya, bila mana telah diumumkan oleh Yang Berhormat Tun Dr. Mahathir Perdana Menteri pada masa tersebut dengan menaik taraf ya ITM kepada sebuah universiti penuh. Jadi sebagai satu institusi yang ditubuhkan berdasarkan kepada kehendak perlembagaan, itu Akta itu Fasal 153 yang memberikan ruang dan keistimewaan kepada orang Melayu dan juga Bumiputera, maka tentulah sekali UiTM ini telah pun memainkan peranan yang cukup signifikan sepanjang lebih hampir 7 dekad penubuhannya. Jadi pemilihan anda semua ke UiTM dan juga peluang yang anda dapat ini, saya harap anda semua dapat gunakan sebaik mungkin, dan tentu sekali bagi pihak fakulti, khususnya bagi hal ehwal pelajar, saya ucapkan tahniah dan selamat datang ke UiTM, amnya dan juga ke Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi kampus Seremban khususnya. Jadi di sinilah anda akan berada bersama-sama, sama ada kurang lebih 2 tahun setengah ataupun 3 tahun ataupun 2 tahun. Di sinilah anda akan melalui proses pembelajaran yang akhirnya akan menguji dan juga mendidik diri anda semua. Jadi sedikit mengenai saya Dr. Mazlan bin Cik Soh dan merupakan Timbalan Dekan Hal Ehwal Pelajar Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi, dengan skop dan juga tugas khusus saya ialah berkenaan dengan hal ehwal pelajar. Jadi di situ ada nombor telefon dan juga email saya. Anda bolehlah saja menghubungi saya pada bila-bila masa, tidak ada sebarang masalah untuk hubungi saya. Pak Imam di luar waktu pejabat pun, sebab itulah nature hal ehwal pelajar, yang mana ianya bukanlah orang kata 8 hingga 5 saja, tetapi maknanya kata 24 hours, orang kata 7 days a week. So hubungi saja saya sekiranya ada apa-apa perkara yang berkaitan dengan skop tugas saya yang perlu anda mohon bantuan, ataupun sekiranya ada apa-apa perkara yang sepatutnya ataupun sewajarnya untuk saya bantulah supaya pengalaman anda ataupun kata your stay in UiTM, especially kampus Seremban ini berjalan dengan baik, berjalan dengan lancar dan tanpa sebarang masalah-masalah ataupun kerumitan yang besar ya. Okey, jadi hal ehwal pelajar ini adalah merupakan salah satu daripada
kalau kira daripada segi struktur organisasi di peringkat strategik UiTM, so kalau kita tengok sendiri kita ada Naib Chancellor, okey, dan di bawah Naib Chancellor itu sekurang-kurangnya kita ada 5 bahagian. Kita ada bahagian akademik dan juga bahagian akademik dan antarabangsa. Kita ada penyelidikan dan juga inovasi, right? Okey, so kalau yang TNC akademik dan antarabangsa tadi, dia memang spesifik fokusnya ialah kepada isu-isu yang berkait dengan hal ehwal akademik dan juga hal ehwal pengantarbangsaan dengan network ataupun linkages dengan universiti-universiti di luar negara, dan juga tentu sekali hal ehwal akademik lah, hal ehwal akademik yang merupakan antara core business universiti lah. Okay, dan kalau kata macam bawah penyelidikan dan inovasi, definitely kita berkait dengan research, berkait dengan publication, berkait dengan innovation, commercialization dan sebagainya. Itu bawah penyelidikan dan inovasi. Manakala kita ada juga yang kita katakan sebagai jaringan industri dan juga alumni dan masyarakat ataupun ICANN. Alright, ini berhubung dengan pihak industri, berhubung dengan pihak komuniti, pihak masyarakat, berhubung dengan alumni dan juga aspek-aspek keusahawanan. So itu ialah di bawah ICANN. Dan satu lagi portfolio penting yang ada di peringkat strategi universiti ialah berkenaan dengan pembangunan. Diukur oleh TNC pembangunan ini ialah berkenaan dengan infrastruktur, pembangunan fizikal, maintenance dan juga aspek-aspek seperti penambahbaikan pembangunan physical buildings dan sebagainya. Dan tentu sekali dalam universiti kita ada pelajar, dan untuk membantu dan juga untuk menguruskan hal ehwal pelajar, kita ada satu bahagian yang kedoi oleh Timbalan yang Chancellor Hal Ehwal Pelajar. So bahagian hal ehwal pelajar ini adalah merupakan nadi yang sangat penting yang diwujudkan di peringkat strategik di Shah Alam, diketuai oleh TNC SCP. Dan kita juga ada di setiap fakulti di Timbalan Dekan, ataupun kalau di college kita kenali sebagai Dekan Fsppp. Dan juga tentu sekali di peringkat kampus-kampus cawangan kita ada Timbalan Rektor. Okay, so dia ada di seluruh negara, di semua fakulti dan juga di semua college dan juga di semua kampus-kampus utama bagi ehwal pelajar ini. Dan dia adalah merupakan satu bahagian yang memastikan bahawa penyempurnaan segala fungsi dan juga segala tanggungjawab dan peranan yang telah pun diperuntukkan di bawah Akta 173 dan juga Akta 174 sejak ianya ditubuhkan. Jadi bahagian hal ehwal pelajar ini adalah antara bahagian yang paling penting dalam membantu UiTM melahirkan graduan yang mempunyai ciri-ciri yang towering personality, ataupun kalau dalam konteks YB Menteri sekarang ni, dia bercakap tentang melahirkan bukan setakat kemahiran insaniah lagi dah. Kita nak bercakap tentang soft skill dan juga sharp skill dan juga soft skill. Jadi itulah pentingnya supaya anda semua bila keluar nanti mempunyai personality unggul, towering personality untuk memenuhi keperluan bukannya saja di peringkat lokal, tapi juga kita harap pelajar-pelajar kita bila graduate nanti dia akan go beyond the international level. Jadi peranan ini dimainkan oleh dua fungsi teras, iaitu yang pertama ialah pembangunan dan kepimpinan pelajar, dan serta yang kedua ialah menyediakan kemudahan dan juga perkhidmatan pelajar. So kita bercakap tentang pembangunan pelajar, developing student development dan juga kebajikan pelajar, iaitu welfare pelajar itu sendiri. Jadi secara umumnya dalam konteks HEP faculty, antara aspek pengurusan yang kita ada pertama ialah kita assist, kita membantu pelajar-pelajar kalau kata macam nak menubuhkan ataupun nak daftarkan persatuan atau kelab pelajar. Itu pertama. Tentu sekali sebab kita adalah merupakan fakulti yang berada di kampus cawangan. Jadi urusan pendaftaran itu di bawah bidang kuasa Timbalan Rektor, tetapi daripada segi assistance, daripada segi
kata menubuhkan dan juga pendaftaran itu dan juga penasihat-penasihatnya datang daripada fakulti lah. Jadi itu HEP lah, fakulti lah yang akan bantu. Dan yang kedua ialah bila dah ada persatuan, bila dah ada kelab, tentulah sekali all akan kata nak buat perancangan, nak buat aktiviti, nak buat program. Jadi maknanya orang kata bukannya setakat orang kata di peringkat merancang, tapi di peringkat pelaksanaan ataupun orang kata semasa event dan juga ataupun semasa program dan juga post event dan juga post program, itu semua kita pantau lah di peringkat HEP. Dan yang ketiganya ialah sekiranya ada pelajar-pelajar ataupun ada program-program yang memerlukan anda semua untuk ke luar negara. So ini adalah merupakan satu perkara yang amat kita berikan penekanan sekarang ni selaras dengan GRU, Global Renowned University 2025, dan sebagaimana amanat Chancellor yang telah pun dia adakan pada tahun ini, baru-baru ini, tema kita untuk tahun ketiga GRU kita ni ialah untuk Global Marketplace. Kita nak pelajar-pelajar kita bukannya setakat orang kata jaguh di peringkat domestik ataupun di peringkat negara saja, dalam negara saja, tapi berani melangkah keluar orang kata ke peringkat antarabangsa. Jadi sukalah saya nak share, dan ini ada akan saya sentuh nanti dalam program pelajar, tapi apa yang saya nak highlightkan ialah saya menyeru dan juga boleh saya katakan saya mencabar para pelajar untuk menjadikan ruang yang ada di UiTM ini maximize sebaik mungkin, semaksimal mungkin, seoptimal mungkin untuk mendapat peluang dan juga untuk belajar sesuatu yang baru dengan menyertai program-program di luar negara. Okay, so tahun lepas merupakan antara yang kemuncak lah kepada fakulti kita. Okay, so sebab kita telah pun kata menghantar sampai hampir 40 orang pelajar untuk menyertai lebih kurang dalam 7 program antarabangsa. Semuanya ialah fizikal, face to face. 6 adalah face to face dan 1 cuma yang menggunakan secara online. Dan tahun ini saja pun kita dah start. We start a very good one bila seorang pelajar IM225, para Akila, Part 6 student, dia telah pun kata ke Syam Al-Sheikh untuk menyertai satu conference, dan juga di Mekah sebaik saja tamat exam baru ini, iaitu Middle East Youth Summit. Jadi ini adalah merupakan antara contoh-contoh bagaimana anda semua boleh memanfaatkan bagaimana ni. Dan sebabnya di UiTM ni kita banyak peluang. Di Department of International Affairs memang sentiasa saja keluarkan tawaran-tawaran untuk you all buat student outbound ataupun mobility program ataupun dengan universiti yang kita ada MOU. So please use this opportunity lah. Permohonan memungut derma, kutipan wang, sumbangan dan terjang luar, definitely sekiranya ada macam melalui persatuan, sekiranya ada ditimpa musibah, ada kehilangan keluarga tersayang, pihak persatuan akan menyelaraskan dengan pihak HEP fakulti untuk tujuan kutipan derma kilat. Dan sekiranya kita kata you all buat program dan you all perlukan sponsorship daripada pihak luar, dan tentu sekali kita kena dapat kelulusan direktor, boleh menerusi saya lah untuk saya panjangkan bagi dapatkan kelulusan rektor. Permohonan kupon, ini of course hampir 2 tahun lebih bila kita COVID, tak banyak lah kan sebab aktiviti semua online, tapi bila semuanya dah balik ke kampus start pada Sem lepas, dan salah satu kriteria untuk permohonan college adalah orang pelajar yang aktif. So kita adalah kaedah-kaedah yang tertentu seperti penyertai program, dan kita akan bagi kupon sebagai merit. So itu kita juga akan bantu. Laporan aktiviti pelajar perkara yang sangat penting. Bila buat program, kita syaratkan mestilah dalam masa 2 minggu maksimum siap laporan yang lengkap, dan diuruskan juga dengan apa juga klaim-klaim yang patutnya dengan bahagian bendahari. Sijil, definitely sekiranya awak perlukan sijil, minta boleh uruskan dengan pihak HEP. Dan of course bila you buat laporan, you hantar report, kita akan buat evaluation. Kita nak tengok impact kita punya keberkesanan program itu. Terutamanya kalau boleh kita nak biarlah program tu sekarang ni kalau boleh tumpuan kita ialah biar ada touch dengan community, biar ada supaya apa yang kita buat itu ada manfaat langsung kepada masyarakat. Bukannya soalannya macam kita buat untuk syok sendiri kita saja. And then
tentu sekali berkenaan dengan apa ni kata Perlembagaan Persatuan atau kelab pelajar lah, iaitu menggunakan manual pengurusan ACP. Jadi aktiviti-aktiviti pelajar, alhamdulillah kita ada pelbagai skop kemasyarakatan, contohnya kerja amal, sukarela, pendidikan, kebajikan, perhubungan antarabangsa, pertandingan sukan, kegiatan ataupun sosial, kepimpinan, kesukarelawanan, komuniti, dan macam-macam. Okey. Dan ini tentu sekali berkenaan dengan disiplin dan sasiah rupa diri. Saya sukalah nak ingatkan kita hendaklah berada dalam compound universiti, jadi saya harap semua pelajar patuhlah kepada disiplin dan juga sasiah rupa diri. So perkara ini sangat penting sebab ianya memastikan kita punya image pelajar kita sendiri. Jadi saya harap pelajar-pelajar pastikan tidak terlibatlah dengan perkara-perkara yang contohnya dadah, itu merupakan satu persoalan yang serius, dan kalau kata macam didapati bersalah memang tidak ada maaf lah. Memang jawapannya ialah buang daripada universiti. Mencuri, memiliki bahan berunsur lucah, terlibat dengan kegiatan seks haram, tingkah laku yang tidak normal, dan macam-macam lagi lah. Sebab ada pelajar-pelajar yang tidak akur ataupun yang melanggar peraturan. Jadi macam-macam isu lah kan, macam parking, walaupun nampak simple tapi kalau dah situ tak ada tanda staff jadi tak boleh lah ataupun kita nak pergi parking. Alright, so sebab kita tengok boleh dikenakan tindakan tata tertib yang sesuai lah. Okay. So jagalah rambut, pakaian, pertuturan, tingkah laku, jaga hormat dengan sesama rakan sekelas, dengan senior, hormat dengan staff, hormat dengan pensyarah, sentiasa senyum dan memberi salam dan mempunyai adab ataupun akhlak yang sewajarnya. So ini rupa budaya sasiah rupa diri UiTM. Okey, so saya harap boleh tengok di situ, ada je di mana-mana tempat yang strategik kita tampal benda-benda ni, so tolong jangan pakai pakaian yang tidak sesuai ataupun menjolok mata lah. Okey, so inilah walaupun kita dah pun hampir masuk ke fasa face to face sepenuhnya, tetapi ada kadar-kadar tertentu kita akan ada juga event-event ataupun program-program ataupun pengajian-pengajian yang mungkin kita lakukan secara online. So saya percaya bahawa anda pun tidak terkecuali daripada melakukan perkara-perkara yang seperti ini. Jadi kalau kata macam ada program online ataupun offline, pertama mesti sentiasa orang kata be on time, jaga masa. Okay, so kalau ada kelas secara fizikal atau kelas secara online, make sure that at least 5 minit, 10 minit tu dah sampai ke kelas ataupun dah berada di depan laptop. Okay, then orang kata sentiasalah bersedia, be prepared. So kalau kata macam hari ni dah start chapter 3, so at least minggu depan tu dah chapter 4, you dah study dah chapter 4, you dah study something. Respect dengan lecturer, respect dengan kawan-kawan sekuliah, presentable macam saya cakap tadi, pakaian, etika kena dijaga. Dan kalau kata macam dalam kelas ada perbincangan ataupun ada argument apa semua, kita kena agree to disagree, kita kena sensitif dengan differences yang ada, dan yang pentingnya ialah janganlah jadi pasif dalam kelas, be visible, dan sentiasa saja orang kata suka untuk mengambil perhatian, mengambil bahagian dalam perbincangan dan sebagainya. Okay, so ini berkenaan dengan kebaikan pelajar. Okay, kita ada beberapa perkara yang saya ingin sampaikan. Pertama ialah tentang tabung kebajikan. Kita ada tabung kebajikan, kiranya ada perkara yang diperlukan, tabung kecemasan. Kita ada skim kesihatan. So macam you all bayar insurans, sekiranya berlaku apa-apa kemalangan dan sebagainya, jangan risau. Kita ada unit kesihatan, kiranya perlukan GL dan sebagainya, semua kos-kos yang berkenaan akan ditanggung lah. So bagi sekurang-kurangnya saya difahamkan at least 15,000 diperuntukkan bagi seorang pelajar lah. So kurang-kurangnya macam 5,000 setahun lah kita allocate untuk you all punya
healthcare. So kalau kata macam datang daripada keluarga-keluarga yang memang betul-betul susah dan tak mampu nak membayar pembudayan kolej, boleh saja mohon daripada pihak kolej kampus untuk tujuan mohon pengecualian dalam kuasa kemudahan sokongan pelajar. Okey. Kita ada juga avenue untuk pengurangan atau pengecualian bayaran yuran bagi yang layak dan demerit di situ. Kita kuasa pembangunan asasi pelajar. Ini untuk membantu di segi pengkajian dan tingkah laku. Satuan sedekah kita ada dan sekiranya perlukan ini bagi pelajar kurang mampu, sedekah zakat. So jangan segan-segan, jangan malu-malu. Tampil ke depan, boleh berjumpa dengan saya, boleh berjumpa dengan penasihat akademik ataupun KPP untuk dapatkan maklumat lanjut untuk memohon perkara-perkara ini. Persekitaran pembelajaran dan pengajaran yang kondusif, insya-Allah kita akan cuba masa ke semasa bersama-sama dengan departmen-departmen yang tertentu di fakulti dan di kampus untuk menaik taraf atau untuk memastikan ianya adalah yang terbaik diberikan. Bantuan bagi yang taraf kurang upaya pun ada. Dan sekiranya ada yang kurang upaya, bolehlah dapatkan beberapa insentif ataupun manfaat yang disediakan oleh pihak universiti. Okey, so keselamatan kalau kat dalam kampus, kalau gunakan peralatan elektrik secara selamat, benda yang tak boleh dibawa masuk ke kolej hendaklah dipastikan tak dibawa masuk ke kolej. Hindari bahagian-bahagian yang berisiko seperti yang tempat yang sunyi dan gelap, tempat-tempat yang berisiko terdapat kemalangan dan sebagainya. Okey, dan di luar kampus tentu sekali ada yang NR. So kalau yang baru ni kebanyakannya duduk di dalam tapi over the time you all akan minta juga untuk berada ataupun menyewa di kawasan sekitar ni kampus. Dan mungkin jarak perjalanan daripada rumah ke kampus tu ada yang jalan kaki, ada yang menggunakan kenderaan, ada yang menggunakan Grab dan sebagainya. Jadi make sure jaga keselamatan diri dan kalau boleh datang tu kelas dalam keadaan yang berkumpulan, dan kau boleh cuba elakkan tempat-tempat yang sunyi dan gelap dan balik lewat malam kecuali ada teman dan sebagainya. So itu kena dijaga keselamatan diri. Okey, perancangan strategik, saya percaya peringkat fakulti sekarang ni kita sebenarnya nak fokuskan untuk make sure that PI yang telah diturunkan oleh pihak universiti kepada fakulti dapat kita fulfill. Alhamdulillah, HEP so far kita perform that 100% sama ada PI ataupun strategic action plan SAP kita. Dan insyaAllah saya harap perkara yang sama juga dapat kita capai pada tahun ini berkat daripada dokongan daripada SMF, daripada satuan dalaman, penasihat persatuan, penasihat program, KPP, dan semua sekali tentu pentingnya ialah pelajar-pelajar. Jadi saya harap kita akan dapat memastikan, kita akan dapat positionkan supaya SAP kita, Strategic Action Plan kita punya program, ada lebih kurang dalam 10 program dan KPI kita ada lebih kurang dalam 9, dapat kita pandulah untuk mencapainya. Okey, so ini ialah persatuan-persatuan dalaman yang ada. Okey, yang pertama kita ada SMF ni, sebelah Bakers ni. Ini ialah Sekretariat Mahasiswa Fakulti. Ini yang antara yang paling main yang direct juga dengan MPP. Dia serve dengan MPP. Okey, dan kita ada persatuan-persatuan akademik, kita ada untuk admin science, kita ada Bakers. Untuk corporate admin science degree ini degree kita ada case. Kalau di peringkat satu lagi degree kita itu environment, kita ada BEVA. Manakala untuk diploma kita ada dua, iaitu DCATS untuk corporate admin AM120 dan DPAC untuk AM110 public admin. Selain daripada yang bersifat akademik ini, kita juga ada lagi beberapa persatuan dalaman yang tidak bersifat akademik Ada satu lagi yang saya lupa, PERSIS. PERSIS ni ialah postgraduate di Shah Alam. Okey, so untuk yang lain-lain tu kita ada VES, Voting Education Society. Ini lebih kepada pendidikan politik, pendidikan pilihan raya. SASI ini ialah lebih kepada yang Southeast Asia Studies, dan JK ASPA ni ialah yang parentis untuk alumni. Kita ada di peringkat yang alumni ASPA, jadi ini ialah parentis yang di peringkat pelajar. Kita ada groom supaya mereka ada terlibat dengan alumni.
Okey, so ini saya ada ini tahun 2022. Kita dah pun menerusi 10 persatuan. Kita dah buat tu hampir 80 program untuk sepanjang tahun yang lepas. Dan kita ada 7 program antarabangsa ya. Okey, so 7 program antarabangsa tu antara yang saya boleh highlight. Kita telah hantar 30 orang pelajar menggunakan dana mobility yang kita mohon daripada pihak UiTM hampir 55,000 kita dapat. Kita hantar ke Universitas Subang di Indonesia pada bulan 11 tahun. So hampir 30 orang pelajar terlibat dalam yang ni. Alright. And then ada 5 orang pelajar kita ke Bali tahun lepas untuk IUMON dipanggil ini ialah Model United Nation di Bali. Ada seorang Syafiq, dia ke Singapura, Youth Regional Asian Dialogue RAID di Nanyang Technical University. Okey, ada yang ke Bangkok, ada juga yang macam saya boleh nyatakan Farah Akila tadi dia ke Harvard ya. Aspek 2022. Ini adalah merupakan antara satu manifestasi macam yang saya sebut tadi, bahawa pelajar kita pun sebenarnya kata boleh keluar dan boleh menonjolkan diri di peringkat antarabangsa. Okey, so saya harap perkara ini dapat kita teruskan. Akan ada sentiasa pelajar-pelajar yang berani menyahut cabaran ni. Okey, so ciri-ciri pelajar kembali pasaran kerja, maju dan berdaya saing, you all kena terampil dan ada personality yang unggul. You patutnya kena make sure that you ada pengetahuan dan kelayakan yang sesuai dengan kerjaya, menguasai kemahiran komunikasi. Ini sangat-sangat penting. Be positive, high spirit, ethical dan juga orang kata integrity yang sangat tinggi. You ada kemahiran-kemahiran sampingan jangan manis setakat akademik saja. Gunakan ruang-ruang yang ada ni kita ada banyak platform, ada suksesnya, macam-macam benda, ada kesatrianya. Itu semua memang orang kata boleh develop dia punya kemahiran-kemahiran sampingan, dan ini juga akan dapat memupuk you daripada segi intellectual quality. Okay, so ICT juga sangat penting dan diharapkan bahawa you all akan cemerlang dalam semua aspek dan juga very versatile. Okay, jadi harapan saya harap sebagai TD pelajar-pelajar dapat menepati ciri-ciri yang telah kita bincangkan tadi sebagai seorang pelajar. Tambahan nilai iaitu sikap kemasyarakatan yang penyayang, menjaga adab dan tata susila, dan jaga nama baik fakulti khasnya dan juga universiti amnya. Jadi bila kita cakap pasal benda ni, kita tahu sekarang ni zaman era di mana media sosial berkembang dengan begitu pesat. Jadi memang setiap daripada kita ni kurang-kurangnya ada 2 akaun, paling-palingnya ada Facebook, ada yang IG-nya, ada yang TikTok-nya, ada Twitter-nya. Jadi bila kita nak gunakan benda-benda ni, bila kita nak share sesuatu benda terutamanya yang berkait dengan tempat kita belajar dan sebagainya, saya harap kita gunalah proper words. Kita jangan banyak buat judgemental punya posting ataupun posting-posting yang tidak dapat kita sahkan kebenarannya. Kena check dulu, kena tabayun. Sebab kita fikir yang benda-benda yang kita sebarkan kat media sosial tu dia ada chain effects dia. Okay, bila kita sharing info itu dia ada kesan dia. Okay, kesan buruk, kesan baik. So kita harap kalau boleh kita nak minimiskan ataupun kita tak nak ada langsung kesan-kesan yang buruk lah. Okay, so please berhati-hatilah bila menggunakan social media. Gunakanlah dengan penuh berhemah. Okay, so kalau pelajar-pelajar ni saya ingat masih lagi relevan. Pertamanya ialah kalau kata macam ni mungkin tak berbangkit sangat sebab you all saya tercopy paste yang SEM lepas. So saya rasa cuma ini sekarang ni tak ada isu sebab you all mungkin duduk kat college. Tapi when you are moving towards SEM 2, SEM 3, kita ada NR Jawatan Perwakilan NR non-resident. So dia kata di unit college pun ada yang boleh bantulah. Sebenarnya you all nanti bila dah sampai masa duduk kat luar tu, masalah nak cari rumah sewa dan sebagainya, insyaAllah. Okey, macam saya cakap tadi, zakat, sedekah, please sekiranya ada perlukan keperluan, ada masalah kewangan, janganlah kita jadikan kewangan sebagai satu isu. Kita dekat universiti ni ada banyak avenue untuk kita tolong pelajar kita. Okay, so datang ke depan.
Dan you boleh gunakan, kalau tak nak direct dengan saya pun mungkin you boleh berurusan dengan penasihat akademik yang mungkin you rasa lebih rapat, ataupun dengan KPP, ataupun tak ada masalah, datang je cari saya. Walaupun kita dah pun kata duduk dalam fasa endemik, walaupun kita kata COVID ni mungkin tak jarang-jarang kita dengar, tapi kenalah sentiasa ambil kira lah, ambil berat kesihatan kita dengan penyakit-penyakit yang berjangkit ni. Dan sangat penting juga ialah dari segi mental health lah. So sama-sama jaga di antara kita, sebab mental health adalah merupakan antara perkara yang paling kritikal lah yang dihadapi. Dan memang dekat unit kata kaunseling dan kerjaya, kita memang banyak terima kes. So kalau you all ada isu-isu yang berkaitan, jangan pendam, get someone to talk. And then at the end kita punya pakar kaunseling, dan boleh datang berjumpa dengan mereka sekiranya ada masalah. So apa yang penting dalam konteks evaluasi pelajar, bila you berada di sini, kita nak you all selesa, you all dapat berikan tumpuan yang sebaik mungkin untuk belajar, satu environment kondusif yang dapat kita sediakan dari segi kebajikan, dari segi pembangunan, keselamatan diri. And then yang pentingnya ialah untuk kita saling engage kita, dan saya pun memang looking forward untuk mendapatkan feedback, untuk mendapatkan maklum balas, cadangan dan sebagainya daripada anda semua menerusi platform-platform yang sesuai untuk kita dapat sama-sama bangunkan fakulti tercinta ini dan khasnya, dan juga UiTM umumnya. Okay, so saya rasa dari segi penutup, saya nak ucapkan sekali lagi terima kasih kepada yang telah terpilih ke UiTM. Apa-apa juga perkara yang berlaku, terutamanya dari segi peraturan, garis panduan, kena sentiasa peka kena sentiasa akul. Contohnya kalau kata macam pendaftaran subjeknya bila, tarikh tamat untuk bayar yurannya bila, kena sentiasa alert. Okay, so mana-mana yang baik tu kita ambillah sebagai contoh, dan mana-mana yang kurang baik tu kita jadikan dia sebagai sempadan. Okay, so saya buat sikit. Harapan saya ialah untuk you all akan excel dalam segi personality dan juga sebagainya, dan berjaya dalam hidup. Dan saya kata selamat maju jaya dan selamat berjuang. Okay, so saya rasa itu sahajalah yang ingin saya share dalam kita punya taklimat hari ini. Dan insyaAllah mungkin sebab ini sesi rakaman, recording, sekiranya ada apa-apa persoalan ataupun kemuskilan, boleh saja sampaikan menerusi pembantu minggu destinasi siswa ataupun yang membantu Edu 5.0. And then mungkin insyaAllah kita akan tengok dan kita kumpulkan, dan sekiranya apa ni kita respon. So saya rasa itu saja pelajar-pelajar sekalian. Saya sudahilah saya punya taklimat ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Saya sangat berbesar hati untuk mengalu-ngalukan anda semua ke permulaan semester yang baru, baik anda yang kembali untuk meneruskan perjalanan akademik anda atau yang baru nak mula. Saya ingin anda tahu bahawa anda sedang memulakan pengalaman yang seronok dan memberangsangkan. Semester ini membawa berbagai peluang untuk anda belajar, berkembang dan meneroka. Anda akan menghadapi cabaran baru, berjumpa dengan orang baru dan menemui perkara-perkara baru tentang diri anda dan dunia sekeliling anda. Ini adalah masa yang tepat untuk anda mendorong diri anda ke arah kejayaan, berfikir secara kritis dan kreatif, dan mengambil risiko yang membantu anda mencapai matlamat anda. Pada masa yang sama, ia memberi jalan ke hadapan mungkin kelihatan menakutkan, tetapi ketahuilah bahawa anda tidak bersendirian. Kami di Fsppp berkomitmen untuk mencipta suasana yang inklusif dan mesra yang menggalakkan anda untuk meluahkan idea anda dan mengejar hasrat anda.
saya menggalakkan anda untuk memanfaatkan semua peluang yang ada pada semester ni yang ditawarkan melalui ICAN. Jadi izinkan saya mengambil sedikit masa anda untuk menerangkan mengenai apa itu ICAN atau RICAN nama penuh, apa aktiviti yang kami lakukan dan bagaimana kita semua boleh bekerjasama. Baik, ICAN terdiri daripada saya sendiri sebagai Timbalan Dekan PJI, Pendidikan dan Jaringan Industri. Dan di dalam kumpulan RICAN, kita ada 3 bahagian utamalah. Satu adalah pendidikan dan inovasi, kedua pembangunan usahawan dan jaringan industri, komuniti dan alumni. Pendidikan dan inovasi koordinator adalah Dr. Nur Zafifah Kamarul Zaman dan dibantu oleh Puan Nur Ain, Dr. Asmida dan Dr. Dewika. Fokusnya adalah lebih kepada research and innovation, dan pembangunan usahawan kita ada Dr. Muhammad Fuad sebagai koordinator, dan juga kita ada peneras OSBC yang ketika ini masih kosong, dan jaringan industri komuniti alumni diketuai oleh Dr. Sharifah Fatihah sebagai koordinator ICAN dan dibantu oleh penyelaras. Kita ada Puan Hazaria yang menyelarashi masyarakat, Dr. Syawal menyelaras alumni dan Puan May Safura penyelaras industri. Right. Jadi mungkin kita boleh tengok satu persatulah apa yang dilakukan di RICAN dan apa yang kita boleh lakukan bersama dan apa yang kita boleh bantu pelajar lah. Right? Seperti saya tadi share tadi yang first adalah research and innovation atau pendidikan dan inovasi. Jadi kenapa penting pendidikan dan inovasi especially kepada pelajar ni penyertaan pelajar dalam pendidikan dan inovasi dia memainkan peranan yang penting dalam pembangunan keupayaan intelektual, peningkatan kemahiran dan penyediaan anda di masa hadapan. Right? Ia boleh meningkatkan kemahiran pendidikan melalui penyertaan dalam projek pendidikan yang membolehkan pelajar mengembangkan kemahiran pendidikan yang penting seperti merumuskan hipotesis, pengumpulan data, analisis data dan interpretasi hasil kajian. Kemahiran ini dapat membantu pelajar meningkatkan kecekapan akademik dan kemahiran teknikal yang diperlukan untuk kerjaya pada masa hadapan. Dan pendidikan ini juga membantu pelajar untuk meningkatkan kreativiti dan inovasi. Penyertaan dalam projek inovasi memberikan peluang untuk mengasah kreativiti dan memikir di luar kotak. Right? Kalau kita dalam kelas tu semuanya adalah structured, tetapi melalui pendidikan baru kita akan mendapat ilmu baru dan berkongsi ilmu baru kepada masyarakat. Right? Jadi pelajar dapat mengembangkan kemahiran penghasilan idea baru, reka bentuk, desain baru dan pembangunan produk yang boleh memanfaatkan masyarakat. Pendidikan juga penting untuk meningkatkan pengalaman praktikal. Right? Penyertaan dalam pendidikan dan inovasi dapat memberikan pelajar pengalaman praktikal yang berharga dalam lapangan mereka. Ini dapat membantu pelajar untuk memahami lebih baik bagaimana konsep dan teori diterapkan dalam dunia nyata dan memperbaiki kecekapan mereka dalam kerja-kerja praktikal. Dan ia juga membantu membangunkan kemahiran interpersonal dan meningkatkan peluang kerjaya. Melalui kemahiran interpersonal, melalui pendidikan dan inovasi, memberi peluang kita untuk berinteraksi dengan rakan-rakan sebaya, penyelia dan pakar industri dan membantu pelajar membina kemahiran interpersonal seperti kerjasama, komunikasi dan kepimpinan. Dan melalui pendidikan juga dan inovasi boleh membangun profil pelajar yang menonjol dan berkaitan dengan
bidang pekerjaan mereka. Ini membantu mereka untuk mempunyai kelebihan yang lebih baik dan membaiki peluang mereka untuk mendapatkan pekerjaan yang lebih baik. Baik, berikut adalah beberapa aktiviti yang telah dilakukan di Dekan berkaitan dengan research dan innovation, yang mana kalau kita lihat kita ada banyak pertandingan-pertandingan yang mana pelajar FSP telah membantu dan inilah memberi kerjasama di dalam rancangan-rancangan pendidikan dan inovasi di fakulti dan telah mencapai banyak kejayaan dalam research dan innovation, dan juga kami melalui hubungan research dan research activity juga kami ada hubungan dengan universiti-universiti di luar negara, our sharing partners. Buat masa ini FSP mempunyai banyak hubungan dengan universiti luar negara, especially dalam menjalankan pendidikan. Contoh kita ada hubungan dengan Universiti Subang, Indonesia, Nottingham Trent, dan juga universiti-universiti di Bosnia, Erlangga dan sebagainya lah. Right? Ini Unai Surabaya, Universiti Yogyakarta melalui conference, persidangan-persidangan yang kita adakan bersama our team atau our partners university. Right. Dan kejayaan-kejayaan pendidikan pelajar dan pensyarah kita kongsikan di dalam makalah-makalah international atau antarabangsa yang mengangkat kejayaan-kejayaan pendidikan yang dilakukan oleh pelajar. Dan di fakulti juga setiap tahun kita akan mengadakan persidangan-persidangan yang kita menggalakkan pelajar untuk sama-sama share atau berkongsi dia punya pengalaman dan juga hasil pendidikan mereka melalui conference kita iaitu ICOPS atau di International Conference on Public Policy and Social Science, dan kita punya pertandingan inovasi mana kita ada Student Invention Innovation dan Technology Design Competition, dan juga kita ada ITEX Invention Innovation and Technology Competition, right? Yang mana kita lakukan setiap tahun. Jadi pelajar amat digalakkanlah untuk sama-sama join aktiviti-aktiviti ini. Right. Selain daripada itu, melalui pendidikan dan juga inovasi, kita banyak international network, seperti saya katakanlah yang ini dengan universiti antarabangsa, especially Nottingham Trent, JAIS, lepas tu International University Sarajevo, University of Sarajevo dan sebagainya lah, yang kita kita ada banyak kerjasama yang telah kita lakukan lah, right? Bersama-sama universiti partners university. Right. Juga kita melalui pendidikan juga kita berkongsi thesis sharing session, kita berkongsi examiners dan sebagainya lah antara universiti-universiti yang menjadi rakan kerja dengan FSPP, terutamanya dari UiTM secara umum. Dan banyaklah aktiviti-aktiviti research yang akan melibatkan pelajar, alright, yang mana kita juga telah dan menghantar pelajar ke luar negara lah untuk menyampaikan atau share dia punya kajian-kajian yang telah mereka lakukan melalui conference yang kita adakan bersama dan sebagainya. Ini adalah aktiviti-aktiviti tahun yang baru, tahun 2022. Contoh kita beberapa taklimat telah diadakan yang mana kita juga melibatkan penglibatan pelajar. Right? Seterusnya MASMED. MASMED ini juga adalah dikenali sebagai Malaysian Academy of SME and Entrepreneurship Development, MASMED, dan fokus mereka utamanya adalah untuk menggalakkan pelajar melibatkan diri dalam aktiviti keusahawanan
yang mana ia adalah cara paling penting, cara yang penting untuk memberi peluang kepada pelajar untuk membangunkan kemahiran keusahawanan, kreativiti, dan kepimpinan, melalui MASMED ni kita akan dapati ia boleh meningkatkan keterampilan keusahawanan, right? Jadi banyaklah aktiviti-aktiviti yang kami lakukan bersama industri, bersama pelajar, bersama the government dan sebagainya lah, yang melibatkan pelajar yang mana ia telah meningkatkan keterampilan keusahawanan, right? Aktiviti keusahawanan memberikan peluang kepada pelajar untuk membangunkan keterampilan dia, right? Dia punya kebolehan keusahawanan seperti merancang strategi, menguruskan kewangan dan mempromosikan produk dan perkhidmatan, right? Ini adalah luar daripada bidang yang kita pelajarilah, right? Tetapi melalui usaha-usaha ini kita belajar cara-cara untuk menjadi seorang usahawan, right? Dan ia juga memperluaskan jaringan perniagaan, mana pelajar terlibat dalam aktiviti keusahawanan. Ini boleh membina jaringan perniagaan yang luas, mempelajari trend-trend yang baru dan mendapat peluang untuk berinteraksi dengan usahawan-usahawan berjaya, right? Jadi kita kena tahu bahawa bila kita belajar di universiti ni, sebenarnya adalah bukan sahaja kita nak belajar bidang yang kita ceburi, tetapi kita tahu bahawa peluang di luar tu bukan setakat untuk dapat kerja sajalah di dalam government agencies atau di private agencies, yang mana UiTM ini juga fokus utama kita adalah untuk mendorong pelajar untuk dan membuka peluang kepada pelajar untuk menjadi seorang usahawan, peniaga dan sebagainya, right? Melalui aktiviti-aktiviti yang kami lakukan di MASMED, kita juga mendorong inovasi dan kreativiti, right? Yang membolehkan pelajar untuk mengembangkan idea-idea inovasi pelajar serta mempelajari cara mencari jalan penyelesaian kreatif untuk menghadapi masalah yang dihadapi dan mempersiapkan untuk kejayaan masa depan. Right. Jadi kebanyakan industri majikan suka pelajar-pelajar yang ada business acumen, yang mahir dalam perniagaan dan sebagainya lah, right? Kemahiran keusahawanan dan pengalaman yang diperolehi melalui aktiviti keusahawanan dapat membantu pelajar menyiapkan diri mereka untuk kejayaan masa depan sebagai pengusaha dan juga pekerja yang inovatif, right? Dan selain itu dia meningkatkan kesedaran dan tanggungjawab sosial. Aktiviti keusahawanan dapat memberikan peluang kepada pelajar untuk melibatkan dalam projek sosial dan kebajikan, meningkatkan kesedaran dan kepekaan sosial mereka serta memberi peluang untuk menyumbang kepada masyarakat secara positif. Right, melalui MASMED ini dan banyaklah aktiviti kita lakukan, ceramah, kemudian kita juga panggil orang daripada peniaga-peniaga, usahawan-usahawan dari luar, alumni dan sebagainya datang ke fakulti untuk berkongsi idea, right? Share pengalaman dan sebagainya dan memberi apa dipanggil inilah idea kepada pelajar tentang apa itu perniagaan dan sebagainya, right? Di fakulti juga kita ada satu peluang perniagaan kita panggil sebagai OSBC lah, yang mana kita membenarkan atau menggalakkan pelajar untuk berniaga di dalam kampus, dan siapa yang berminat bolehlah berjumpa dengan peneras OSBC atau koordinator MASMED untuk tahu bagaimana cara untuk kita memulakan perniagaan di dalam universiti. Right? Ini adalah MOU yang telah kita lakukan dengan industri-industri yang menggalakkan ataupun membuat kerjasama dengan fakulti untuk membantu kita membangunkan atau membina lebih banyak usahawan di Malaysia melalui program pembinaan ilmu dan sebagainya. Right.
So, selain daripada pendidikan dan masmed, ini adalah, dia panggil, tim, RICAN juga, mempunyai apa kita panggil sebagai ICAN atau saya bolehlah ICAN. Apa itu ICAN? ICAN tu terdiri daripada 4 bahagian utamalah. Satu adalah alumni, industri, government and community, right? So ICAN stand for I for industry, community, alumni network, right? So they are responsible in having the networking with community, alumni dan sebagainya. Dan kita lihat bagaimana pelajar secara dasarnya boleh membantu dan bagaimana kita sendiri boleh membantu pelajar dalam meningkatkan kemahiran pelajar terhadap perkara ini. Right. Melalui penglibatan dalam aktiviti industri, ini adalah satu cara penting bagi pelajar untuk mendapatkan pengalaman di dunia nyata, membina rangkaian profesional atau professional networking dan mempersiapkan diri untuk kerjaya mereka di masa hadapan. Melalui pengalaman ataupun hubungan industri ini, pelajar akan mendapat pengalaman praktikal, right? Jadi bila kamu nak graduate nanti, kita akan melalui practical training, right? Jadi itulah hubungan kita dengan industri, right? Dan aktiviti industri seperti latihan industri, program cooperation, kerjasama pendidikan. Semua ini memberi peluang kepada pelajar untuk mendapatkan pengalaman praktikal dalam bidang pengajian mereka. Ini dapat membantu mereka membangunkan kemahiran yang sangat dihargai oleh majikan dan mempersiapkan mereka dalam dunia pekerjaan. Dan melalui rangkaian industri juga membina rangkaian profesional. Jika pelajar mengambil bahagian dalam aktiviti industri, ia membolehkan pelajar membina rangkaian-rangkaian profesional dan berhubung dengan majikan atau bakal majikan, mentor dan rakan sekerja yang berpotensi. Ia dapat membantu mereka belajar tentang pelbagai laluan kerjaya dan peluang pekerjaan dan mendapat wawasan dalam industri atau kita tahu apa yang industri nakkan. Selain daripada itu, kita dapat mengikuti trend industri terkini, right? Dengan mengambil bahagian dalam aktiviti industri, pelajar dapat mengikuti trend dan pembangunan terkini dalam bidang pengajian mereka. Ini dapat membantu mereka membangunkan pemahaman yang lebih mendalam tentang industri dan meletakkan diri mereka sebagai profesional untuk yang berpengetahuan dan mahir. Selain daripada meningkatkan peluang pekerjaan dan menyumbang kepada inovasi industri, right? Pelajar yang melalui jaringan industri ini, pelajar yang mengambil bahagian dalam aktiviti industri sering dilihat sebagai calon pekerja yang lebih menarik kepada majikan, right? Kerana mereka telah menunjukkan komitmen yang tinggi dalam bidang pengajian mereka untuk mendapatkan pengalaman praktikal dan dia akan menjadikan pelajar ini lebih kompetitif dalam pasaran kerja dan melalui aktiviti industri juga melibatkan kerjasama yang profesional dengan pakar dalam bidang tersebut yang akan menyumbang kepada inovasi industri dan memberi impak yang sangat bermakna kepada masyarakat atau industri secara khususnya. Dan secara keseluruhan, pelibatan dalam industri adalah pengalaman yang berharga bagi pelajar kerana ia membantu untuk membangunkan kemahiran, pengetahuan dan rangkaian profesional yang diperlukan dalam kerjaya yang mereka pada masa hadapan. Right, berikut adalah beberapa aktiviti yang melibatkan industrial linkages. Mana kita ada hubungan di FSPP dengan governance body, for example, MISA, MAC, Suruhanjaya Security Malaysia, JAIS. Ini semua, bukan setakat memberi peluang kepada pelajar untuk lebih mahir dalam bidang mereka, juga sebagai satu cara untuk kita menghasilkan pendapatan income generation kepada fakulti.
right? Selain daripada itu, kita juga melalui jaringan industri juga, kita telah menjalankan beberapa MOU kerjasama Memorandum of Understanding dan sebagainya, yang mana kita ambil atau peluang untuk bekerjasama dengan syarikat yang akan mengambil pelajar-pelajar sebagai pelatih atau internship mereka dan sebagainya. Um, Seterusnya adalah komuniti lah. Akan juga melibatkan diri dalam hubungan komuniti, yang mana kalau kita dapati bahawa menyertai komuniti bukan hanya penting untuk pertumbuhan dan perkembangan peribadi, tetapi pelajar juga perlu ada untuk membina komuniti yang lebih kukuh dan sihat. Jadi kenapa komuniti itu penting? Satu, dengan adanya hubungan yang baik dengan komuniti setempat, kita boleh membangunkan empathy. Empathy itu maksudnya lebih macam kita memahamilah keadaan orang lain. Macam we are in their shoes, for example, komuniti setempat ataupun kumpulan-kumpulan rentan dan sebagainya. Jadi untuk memahami apa yang mereka hadapi, right? Bila kita berdekatan dengan mereka, kita rapat, kita akan lebih empathy, right? Dan kita juga meningkatkan kemahiran sosial lah, dan pemahaman kita terhadap budaya dan latar belakang yang berbeza, ya, dapat membantu membangunkan kemahiran sosial, komunikasi dan penyelesaian konflik yang lebih baik. Dan melalui jaringan komuniti juga, kita boleh memperolehi pengalaman kepimpinan dan kerja berpasukan, aktiviti-aktiviti komuniti dan peluang-peluang sukarelawan, yang dapat memberi pelajar peluang untuk membangunkan kemahiran kepimpinan dan juga kerja berpasukan. Kemahiran ini boleh menjadi sangat berharga jika digabungkan dengan usaha akademik anda di masa hadapan nanti, alright? Dan aktiviti-aktiviti komuniti ini juga meningkatkan kesihatan mental dan fizikal. Kita keluar daripada universiti, keluar daripada fakulti dan lihat apa yang berlaku, menyertai aktiviti-aktiviti komuniti di luar, dapat meningkatkan kesihatan mental dan fizikal, kurangkan stres, mengurangkan tekanan, meningkatkan suasana hati yang lebih happy, right? Menjadikan kita lebih gembira dan memberi peluang kepada aktiviti-aktiviti yang fizikal. Right? Dan kita dapati juga dia membina resume dan untuk pekerjaan dan juga permohonan ke college, ya. Banyak college dan universiti yang dan juga yang menghargai penglibatan komuniti pelajar, dan mencari bukti penglibatan ini dalam permohonan, right? Mereka when they go through your resumes, they will see what activities have you done in terms of having these community activities, dan juga voluntary activities, kesukarelawanan, dan pelajar-pelajar yang ada banyak aktiviti komuniti ni, dia adalah calon yang lebih menonjol, right? Dan ia menyumbang kepada dunia yang lebih baik, right? Menyertai aktiviti dan peluang sukarelawan komuniti, misalnya membolehkan pelajar memberi impak positif dalam komuniti mereka dan dunia dengan menyumbang kepada penyebab untuk orang peduli, atau membangunkan rasa untuk memenuhi sesuatu yang diperlukan oleh komuniti, dan akan memberi pengalaman yang berharga bagi pelajar dan memanfaatkan mereka secara peribadi, secara lahiriah, secara rohani, secara akademik, dan we will feel good when we do something good to the world, right? So banyaklah aktiviti-aktiviti komuniti yang telah dilakukan all these years and been done with dengan kerjasama jaringan industri, community dan juga the government dan sebagainya, yang melibatkan pelajar, right? And we have so many activities. You can come jumpa penasihat-penasihat
akademik dan juga persatuan-persatuan dalaman untuk mencadangkan apa yang anda ingin lakukan untuk membantu komuniti ni. Right, so you can always come to us and share your ideas. Perhaps we can all come up with activities yang akan membantu community and the world as a whole. Right, so for example, these are some of ini adalah sebahagian daripada aktiviti yang telah pelajar kita lakukan, yang melibatkan masyarakat atau komuniti lah. Um, dan juga kerja-kerja sukarelawan, right? Kita ada, aktiviti dengan Majlis Perbandaran Seremban, banyaknya aktiviti di Seremban lah sebab kita berada di Seremban, right? Di Jempol dan sekolah-sekolah di sekeliling Negeri Sembilan, kemudian juga ada aktiviti yang kita lakukan di Pangko dan sebagainya lah, yang mana kita buat pelajar, mungkin kita membersihkan kawasan, kita buat mural, macam-macam lah. Saya belajar lebih kreatif dalam memikirkan apakah aktiviti yang sesuai yang kita boleh lakukan untuk membantu masyarakat. Right. Dan seterusnya adalah alumni ya. Okay, so di bawah ICAN tadi, alumni ni basically alumni ni adalah bekas-bekas pelajar FSPP ya, yang berada di luar. Selepas mereka graduate, kita panggil mereka alumni, right? So alumni sangat penting kepada fakulti dan juga kepada pelajar kerana dia memberi satu sokongan keuangan, right? Di FSB kita ada apa kita panggil tabung alumni prihatin, yang mana kita mohon kepada alumni untuk membantu adik-adik mereka yang masih belajar dengan memberi bantuan keuangan, derma dan sebagainya. Right. Jadi banyak sokongan keuangan telah dilakukan oleh alumni kita bagi pelajar menjalankan aktiviti-aktiviti, right? Dan melalui alumni juga akan menjadi sumber yang berharga bagi pelajar dan especially graduan baru, yang mana alumni ini boleh beri mentorship, nasihat kejayaan dan hubungan yang dapat membantu mereka mencapai kejayaan dalam bidang yang mereka pilih. Right? Alumni ini juga adalah duta FSPP. Right? Mereka mempunyai pengalaman positif di universiti, di alma mater mereka, dan menjadi pendukung dan pengaruh yang kuat bagi universiti, membantu menyebarkan berita-berita yang menarik, right? Dan untuk menarik pelajar-pelajar baru untuk belajar di fakulti misalnya. Dan alumni ini adalah penyimpan memori institusi, right? Apa yang berlaku, perspektif, sejarah-sejarah penting mengenai universiti, ini penjagaan tradisi UiTM dan budaya UiTM ini dipegang oleh alumni, right? Itu pentingnya alumni dengan kita, dan alumni juga boleh membantu dalam menyediakan kolaborasi pendidikan lah, right? Dalam banyak hal kita dapati bahawa kebanyakan research juga atau grant research ni kita boleh dapat daripada alumni lah, yang kerana it's a win-win situation, right? They provide us with the money and then we will provide them with all the information that they need through research dan sebagainya. Right. Jadi bagaimana pelajar boleh membantu aktiviti alumni? Right. Satu, sebagai sukarelawan lah. Right. Banyak acara alumni memerlukan sukarelawan, voluntary, untuk pelajar merancang, menyiapkan, menyelesaikan tugas-tugas logistik dan sebagainya, yang mana pelajar boleh menyumbang masa dan tenaga mereka untuk menyokong acara ini, yang membantu membina hubungan yang lebih baik dengan alumni, right? Pelajar juga boleh menghadiri acara-acara yang dilakukan untuk alumni, seperti pertemuan, talk, seminar dan sebagainya, dan ia memberi peluang untuk kita connect atau kita berhubung dengan alumni, memperkenalkan
memperkenalkan persatuan-persatuan yang kita ada dan apa inisiatif-inisiatif yang kita ada di universiti yang boleh membantu alumni dan bagaimana mereka juga boleh bantu kita lah. And then kita boleh berkongsi pengalaman dan mereka boleh menawarkan mentorship dan kita juga boleh beri maklum balas lah kepada alumni tentang bagaimana atau apa aktiviti yang kita boleh bantu mereka dan bagaimana this alumni can help us, right? And in dalam banyak in a lot of cases we see that kebanyakan daripada pelajar FSP mudah untuk dapat kerja kerana usahawan-usahawan yang terhasil daripada usahawan-usahawan alumni FSP yang memberi peluang pekerjaan kepada pelajar-pelajar. Alright, jadi di alumni FSP ni kita dapati basically ada dua lah. Satu adalah yang mana yang melibatkan banyak peluang-peluang pekerjaan dalam kementerian dan juga kerajaan sebagai PTDs dan international dan juga local dan juga international. So kita ada banyak alumni kita yang berada di international. Kemudian kita juga ada alumni BCA dan juga BEWA dan sebagainya yang pakar dalam bidang-bidang governance dan juga environmental dan sebagainya. So they are all basically alumni UiTM FSP ada di mana-mana dan mereka one fine day nanti kalau kita ada masalah atau nak cari kerja dan sebagainya mungkin kita akan berjumpa dengan alumni ni. So pentinglah kita untuk mempunyai hubungan yang baik dengan this alumni, right? Dan how our students you can help the faculty to have good rapport, get good networking dengan alumni. Right. So these are some example. Contoh kita ada borak santai bersama alumni. We have so many, alumni yang hebat. Tokoh-tokoh alumni di yang ada daripada ni telah menjadi peniaga yang hebat, menteri, right? Timbalan menteri, artis dan sebagainya. So all these macam-macam lah kita orang atau alumni yang ada telah terhasil daripada FSPP, right? These are some of the activities yang kita buat lah melalui kerjasama dengan alumni, right? Dan ialah ini contoh-contoh aktiviti yang juga kita panggil mereka semasa Askar Career Carnival. So they come and they actually interviewed some of the students. So even before you graduate, you can get jobs through these interview sessions dan sebagainya, right? And a lot of bangkil ataupun workshop has been done with these alumni, helping the students to get through their life as students dan sebagainya, right? So ada banyaklah aktiviti yang kita lakukan. Contoh last year kita ada alumni virtual run. And this year kita akan ada alumni bowling, alumni dinner, even alumni virtual run or whatever activities alumni yang kamu rasa kamu nak share dengan our alumni. Please come forward, meet us, jumpalah kami, alright? Share your ideas dan sebagainya lah, alright? So these are some of the activities yang kita boleh fikirkan, how to have smart partnership, right? Melalui alumni, industry, entrepreneurs, right? How to us can be seen in the community, not just to help the communities, but to be seen, right? As some of the important parts of the community, what we can do through ICANN, right? To having good academic researchers, innovators, inventors, and how our students can help the Malaysia, especially, right? To come up with new ideas on research and innovation dan sebagainya, right? Jadi itulah secara ringkas, walaupun tak ringkas sangat pasal ICANN sebab kita besar. Jadi sekali lagi saya mengucapkan selamat datang kepada semua pelajar kepada semester baru. Saya ingin anda semua mendapat yang terbaiklah dalam perjuangan akademik dan sasiah diri melalui aktiviti-aktiviti yang akan dijalankan oleh ICANN.
Alright, to those in the system, welcome back, and to those new, welcome to FSPPP UiTM. Let's make FSPPP great. Thank you very much. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.